thank you Test. Ada? Okay. Okay. Boleh dengar eh? alhamdulillahi Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Rabbi shrah uh, lana sururana wa yassir lana amrana wa hlul min lisani yafqahu qawlana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Uh, moga -moga semuanya... uh, moga -moga a moga-moga moga semuanya sihat, uh, dilindungi Allah daripada sebarang penyakit kan uh, sekarang ni covid covid so kita punya kelas pun berlangsung secara atas talian okey uh, jadi hari ni uh, hari ni saya akan uh, buat kelas kita pada hari ni untuk tajuk faktor kepelbagaian kalau hari tu masing-masing dah pun tengok uh, saya punya video uh, saya punya link yang saya dah share kan untuk apa tu Uh, papan suis utama, sui utama. okey betul papan suis utama jadi dalam papan suis utama tu kita dah tengok macam mana kita nak uh, apa tu kita nak kita nak create papan suis utama papan suis utama ni kalau dekat rumah kita dia adalah db lah okey db sebab rumah kita ni kecil je dia pakai db distribution board tapi bila dekat bangunan-bangunan uh, besar uh, dia dipanggil sebagai papan suis utama uh, main switchboard jadi bila kita cerita pasal papan suit utama hari tu Dia ada kaitan macam mana kita nak create barang-barang peranti perlindungan dia Peranti perlindungan tu apa? Peranti perlindungan tu macam mana dia punya MCB, RCCB, main switch aa, dan sebagainya lah okay, Jadi dia punya kaitan hari ni adalah kita nak mengira faktor kepelbagaan Saiz aa, tadi. Apa tu? MCB, saiz RCCB, saiz Nah, tentukan juga size kabel, okay. Jadi untuk hari ini, topik hari ini kita pergi kepada faktor kepelbagaian, okay. Faktor kepelbagaian kalau kita nak tengok, semua dah ready ya? Eh? Ready cik. Okay ready, baik. Ready. Okay uh, kita pergi tengok kepada faktor kepelbagaian. Boleh nampak saya punya slide. Uh, kalau siapa yang apa uh, tengok melalui Google Meet, awak kena pinkan gambar saya lah. Okey, pinkan gambar saya. Boleh? Boleh je. Boleh je, boleh. Okey. Baik, untuk kelas hari ni kita pergi tengok kepada faktor kepelbagaian. Uh, kalau ada apa-apa boleh terus. <tik> saya hilang, tolong komen cepat-cepat eh. -cepat. Suara ke, gambar ke apa benda hilang? Ah, uh, tolong komen cepat-cepat. Okey, oh kita dia. pergi hari ni faktor kepelbagaian. Okey, faktor kepelbagaian ni apa? Faktor kepelbagaian ni kita nak kira perkara-perkara uh, ikut ikut okay, Putus-putus? Ya. Putus, putus. Yeah. Putus-putus dapat tu bunyi macam ribu. Ya yeah, ke? Uh, saya pun. Sekarang dengar? Ha, dengar. Boleh okay, eh? Boleh. Okey. Ha, ni saya nak sangkut benda ni. Tak dia bergerak. Okey. Okey, kita nak pergi tengok faktor kepelbagaian. Okey, faktor kepelbagaian ni apa? Kalau dari segi bahasa yang kita nak kita nampak kat situ, uh, apa ni? Faktor-faktor ni adalah perkara-perkara. Perkara-perkara uh, yang mempengaruhi untuk kita buat kira-kira tu. Uh, jadi kalau siapa yang Uh, belum berdoa tu kat tepi tu ada doa kan bismillahirrahmanirrahim rabbishrah lana sururana wa yassir lana amrana uqdatam min lisani yafqahu qawlana wahai tuanku lapangkanlah bagi bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku urusanku dan lancarkanlah lidahku supaya mereka faham ucapanku ah uh, tu kalau tak berdoa lagi ah ya, tu ada doa atas tu eh okey saya mengharapkan semua orang sihatlah okey uh, so saya boleh berjalan dulu saya boleh pergi dulu Faktor kepelbagaian Apa yang kita nak tengok pada hari ini adalah faktor kepelbagaian Yang mana kita nak kira Kita nak kira beban-beban yang ada dalam rumah kita okay, Beban yang ada dalam rumah kita Macam mana kita nak menentukan saiz-saiz yang sepatutnya kita guna pakai Ok Okey, kita nak menentukan saiz-saiz barang yang ada dalam rumah kita. Okey, pengiraan beban ni ah ni saja je ni gambar je dia melibatkan voltan dia melibatkan arus dia melibatkan rintangan okey okey uh, boleh nampak eh clear eh saya punya slide eh kalau tak nampak a uh, oh pin pin kan eh pin kan gambar saya okey baik <coughs> okey uh, a dalam masa yang sama saya juga ni setengah live stream dekat uh, youtube eh jadi awak bersama dengan saya dalam live stream saya dekat youtube dan uh, nanti dah habis kelas awak boleh tengok dekat channel uh, dekat YouTube saya uh, kita punya kelas. Okay, Ah uh, maksudnya saya record. Ooh. Okay, Okey, definisi faktor keperbagiaan yang kita nak tengok pada hari ni adalah uh, kita nak tengok macam mana kita nak mengira anggaran yang membenarkan pengurangan. Kita nak kira arus. Rumah kita ni kan kita ada main switch, kita ada RCCB, kita ada uh, MCB dan yang utamanya dekat luar rumah tu dekat meter kita kita ada cut out. Jadi nak menentukan saiz-saiz peranti perlindungan ni terutamanya yang perlindungan arus ni okay kita nak tentukan apa saiz cut out kat rumah kita, apa saiz main switch kat rumah kita. So kita kena buat kira-kira faktor kepelbagaian. Pada kebahagiaan ini adalah kita mengira anggaran yang mana dalam masa yang sama dia adalah untuk membenarkan pengurangan arus. Apa maksud pengurangan arus ni sebab kita menganggapkan pada satu-satu masa tu dia bukannya hidup serentak. Ah ha, tengok nota kat bawah tu kan. Dia kata kerana kita menganggapkan tidak semua beban digunakan secara serentak pada satu masa. Okey, dalam satu-satu masa mungkin kita punya uh, lita kita tidak menggunakan sepenuhnya. Okey, kita tak gunakan uh, contoh kalau dalam rumah kita ada 8 lampu Uh, mungkin dalam satu masa cuma ada 5 lampu je yang kita on kan. Okey itu tujuan kita nak kira faktor kebebanan. Rasa saya kalau kelas A dah pernah buat kira-kira dengan saya tapi hari ni sama ada ulangan dan juga penambahan sebab hari ni kita nak cerita juga tentang three phase. Okey hari tu kita pernah belajar faktor kebebanan untuk single phase. Hari ni kita ada penambahan kita nak cerita three phase. Okey pengiraan arus anggaran eh, dari segi istilah bahasa dia ayat dia kat situ maksud dia pengiraan arus anggaran yang membenarkan pengurangan pengurangan arus bagi menentukan saiz kabel, saiz alat pengasingan, saiz alat pelindungan dari nilai arus yang sebenar. Ha, kita buat anggaran daripada nilai arus yang sebenar. Maksima dia berapa? Kita buat anggaran. Okey? Uh, kenapa kita perlu kira faktor kebahagiaan ni? Ah uh, supaya kita nak tahu bahawa keperluan arus pada satu-satu masa ataupun uh, total dalam satu-satu masa kalau se sekiranya kita menghidupkan semua sekali serentak uh, berapa keperluan arus dia berapa permintaan arus dia jadi sebab tu kita perlu untuk buat kira-kira faktor kebagaian dalam masa yang sama juga kita boleh memastikan permintaan arus tu penggunaan alat kita adalah bersesuaian supaya dia tak merosakkan barang Uh, device kita uh, peralatan elektrik kita dan juga dalam masa yang sama dia dapat memberi perlindungan uh, kepada uh, arus terutamanya okey supaya barang kita tidak rosak kemudian uh, kenapa kita perlu kira faktor kebahagiaan uh, sebab dia nak memastikan ekonomi uh, penjimatan ha uh, okey penjimatan uh, dan juga kita kira faktor kebahagiaan sebab apa sebab dia ada dalam peraturan Okey dalam peraturan. Kalau dekat nota saya ini saya tulis peraturan dia berlandaskan peraturan IEEE. IEEE ni apa? Ya uh, ada macam macam lah Institute of Electrical Engineering. Uh, tapi peraturan. Okey peraturan elektrik. Kalau kita tengok uh, kenapa kita perlu kira faktor kepelbagaian? Sebab dia merujuk kepada dalam peraturan kita kita biasanya rujuk kepada kita ada ni kan buku akta. Semua orang ada buku akta bersama eh? Okey baik. Okey. Hmm. Jadi dalam akta pun dia ada sebut. Dalam akta peraturan dia ada sebut. Uh, dia ada. Kalau baca kat bawah tu dia kata jadual B, jadual ketiga peraturan bekalan elektrik 1954. Ah uh, peraturan peraturan elektrik 1954 dia cerita juga tentang kenapa kita perlu kira faktor kepelbagaian. Okey, untuk kelas hari ni jangan lupa buku akta, pastikan juga awak ada kalkulator, ada kertas untuk menconteng dan kalau boleh awak adakan juga buku uh, ni. Ah ha, buku ni, buku ni. Uh, buku apa ni? Uh, garis panduan penawaian uh, bangunan kediaman. Okey. Seterusnya kita tengok dalam peraturan-peraturan elektrik 1994 dekat mana yang menyatakan kita perlu kira? Dekat mana yang menyatakan kita perlu buat faktor kebahagiaan ni? Dalam buku akta awak awak boleh selak pada peraturan peraturan elektrik 1994. Oh ada orang baru masuk. Saya kena tengok kejap. Okey. Okey, dalam peraturan-peraturan elektrik 1994 yang okay. awak boleh buka dekat peraturan 11. Dalam peraturan 11 dia ada peraturan 11 sub 1, peraturan 11 sub 2. Dalam peraturan 11 sub 1 ni dia cerita tentang aa, macam mana kita nak memulakan suatu kerja pendawaian. Dia cerita kerja pendawaian ni kalau baca pada peraturan 11 boleh selak pada buku peraturan. Dalam peraturan 11 sub peraturan 1 dia kata tak ada pendawaian yang boleh dibuat ataupun pendawaian semula ataupun tambahan pendawaian. Okey. Yang boleh dibuat a oleh kontraktor. Ha, dia kalau nak buat ni sepatutnya dia mestilah kontraktor. Okey, sepatutnya kontraktor. Tapi uh, itu kalau kita nak buat kerja penawaran. Ha, okey, kerja penawaran. Uh, tapi biasanya uh, kita ni boleh buat kerja penawaran di bawah kawalan orang kompeten. Okey, kalau kita bukan kontraktor pun uh, kita adanya kawalan kompeten. Uh, ada orang kompeten yang uh, boleh apa? Uh, guide kita. Ha, uh, guide kita. Okey, kerja penawaian sepatutnya dibuat oleh kontraktor. Kita ni orang kompeten, bakal-bakal orang kompeten yang bersama-sama dengan saya ni bakal-bakal orang kompeten. Kena tahu bila kita nak buat kerja, bawah tu dia ada tulis tu dengan syarat bahawa saya tak baca habis lah. Saya tak baca habis. Dia kata dengan syarat bahawa tiada kelulusan diperlukan bagi tambahan. Uh, kalau kita dah ada rumah, dah ada wiring, lepas tu kita nak buat penambahan. Uh, penambahan uh, kita nak buat penambahan wiring kita okay penambahan wiring kita syarat dia bila kita nak buat penambahan wiring kita sepatutnya kena kena minta kelulusan tapi cerita dia kelulusan ni minta waktu bila sekiranya kita nak buat penambahan tu melebihi daripada permintaan arus yang semasa contoh rumah kita kalau awak tengok rumah kita sekarang ni rumah yang dah siap dia punya permintaan arus dia adalah 60 ampere untuk single phase rumah single phase cut out dekat luar rumah adalah 60 ampere jadi dalam rumah kita kalau kita nak buat penambahan uh, dia tak boleh lebih pada 60 ampere. Sebab tu kalau dalam faktor ke uh, dalam kita kira-kira, hari tu dalam saya punya video berkenaan dengan papan suis utama, saya ada cerita tentang simpanan ataupun standby sebanyak 20%. Ada tak awak tengok hari tu saya punya video cerita tentang 20%? Ada? Oh, tak ada respon dah ni. Ad, ah, tak tengok video saya. Dalam link dalam video yang saya bagi hari tu, saya cerita tentang switchboard bila dia buat, dia kena standby 20% untuk uh, simpanan ataupun dia kata untuk penambahan masa akan datang. Sebab masa akan datang ni, kita mungkin buat penambahan. Jadi kalau kita letak uh, cut out dekat rumah kita size 40 ampere Contohlah kita kira full dalam rumah kita 40 m Kemudian kita siapkan main switch saya 40M juga. So dia nanti dia tak boleh buat penambahan pada masa akan datang. Jadi kita tak ada standby. Okay, so kita kena standby dah lebih kurang 20% Kalau kita kira kejap lagi 40 ampere So maksudnya kita kena siapkan uh, 20% daripada 40 ampere 20% katalah Kalau 40 ampere 20% lebih kurang 8M Jadi dia kena ada 48 ampere Itu lebih kurang 20% okay, Tapi rumah biasanya kita memang datang cut out 60 ampere ataupun 63 ampere Okay tak tu ada soalan. Tak ada cik. Okey. Okay. Ni, ni tak ada cik. Okey, kenapa kita kira faktor kebebanan? Sebab dia ada dalam peraturan 11 kat mana? Peraturan 11 sub peraturan 2. Cara menghitung permintaan arus maksimum bagi pemasangan domestik dalam sub peraturan 1 hendaklah seperti yang ditetapkan dalam jadual ketiga. Yang ni. Sebab dalam peraturan 11 sub peraturan 2 dia bagi tahu mesti buat kira-kira faktor kebebanan. Dia kata cara menghitung permintaan arus Haa... Pemintaan arus tu kita kira ni. Okey? Jadi, pemintaan arus ni kita nak rujuk dekat mana? Fakturan 11 atau fakturan 2. Yang mana dia baca juga bersama dengan dia dalam jadual ketiga. Jadual ketiga ni apa? Jadual ketiga ni adalah carta ataupun jadual. Macam mana kita nak buat kira-kira. Dekat mana nak tengok jadual tu? Buka buku fakturan. Buka bahagian belakang, bahagian jadual. Okey, jumpa. Jadual ketiga. Saya tak nak baca muka surat. Kalau baca muka surat, uh, dia buku atar ni orang tak baca dengan muka surat macam tak ngam macam muka surat sebab buku atar ni dia lain-lain kan uh, dia baca peraturan okey ada orang selak buku atar jumpa peraturan okey dalam peraturan 11 dia baca bersama dengan jadual ketiga jadual ketiga tu benda ni okey uh, sebab uh, saya punya slide ni mungkin awak nampak kecil jadi bila awak ada buku peraturan buku uh, buku peraturan awak boleh baca bersama dengan saya dalam peraturan 11 Okay. dalam peraturan sebelah dia baca dengan jadual ketiga. Jadual ketiga dia kata perhitungan permintaan arus maksimum bagi perpasangan domestik. Okay, dia adalah dekat situ. Jadual ini memberikan penentuan tentang permintaan arus maksimum sesuatu perpasangan dan termasuk permintaan arus yang diandaikan. Yang diandaikan bagi kelengkapan yang biasa digunakan. Okay. Ni kata diandaikan Itulah kita buat faktor kepelbagaian Itu nah, awak boleh baca kat sini eh? Ada ayat kat sini kan sama kan, ni dalam buku atas kita semua sama Okay, jadual memberikan uh, Jadual ini memberikan penentuan tentang permintaan arus maksimum Bagi uh, Mana ayat dia uh, Arus maksimum suatu pasangan Dan termasuk permintaan arus yang diandaikan bagi kelengkapan yang biasa digunakan Permintaan arus ni, dia ada jadual A dan juga belakang dia ada jadual B Okay, kita akan merujuk kepada jadual B Okay, kita akan merujuk kira-kira kita dalam jadual B Okey, ni jadual B. Semua orang ada buku akta peraturan, tengok di bahagian belakang ada jadual B. Ya, kejap lagi bila kita buat kira-kira, kita akan merujuk kepada uh, jadual ni. Okey, kita nak buat faktor kepelbagaian kita, kita akan merujuk pada jadual ni. Kalau ada soalan apa benda boleh terus tanya eh. Ha, saya tak ada masalah untuk menjawab uh, waktu saya punya kelas. Okey. Okey. So Setakat ni maksudnya kita dah tahu bila kita cerita faktor kebahagiaan kenapa kita kena kira sebab kita nak buat uh, kita nak menentukan saiz alat perlindungan kita nak menentukan saiz kabel dan juga dia ni mengikut kepada kehendak peraturan. So kita dah tahu peraturan mana kita ikut peraturan 11. Dalam peraturan 11 sub peraturan 2 dia cerita tentang cara menghitung. Jadi cara menghitung dia suruh rujuk dengan jadual ketiga ada jadual B kelonggaran bagi kepelbagaian. Ini kita menyerujukkan sekejap lagi. Okey. So kita nak tengok uh, dalam kita punya kira-kira Okey, dalam kita punya kira-kira Beberapa perkara yang awak perlu tahu uh, Ops, sekejap Saya punya kamera tak keluar Sekejap eh Okey Okay, bila kita nak buat kira-kira faktor kepelbagaian uh, Apa yang kita nak kira Kita kira benda yang biasa dekat rumah kita Yang biasa ada dekat rumah kita Kita adanya lampu ha, Ini standard lah Rumah mana yang tak ada lampu Rumah reban ayam tu pun Reban ayam sendiri pun sekarang ni dah pakai lampu okay, Benda yang biasa kita akan buat dekat rumah kita adalah uh, Kita adanya lampu Kemudian Apa lagi yang ada uh, Kita ada lain lampu Kipas, kipas. ha, ah, okey Kita ada lampu, kita ada kipas Haa uh. Aircon Haa ah, okey benda biasa, aircon okay. Haa ah, lagi kita ada apa okay. Haa ah, Water heater okay. Water TV, heater TV. Apa dia TV TV kita kira sebagai dia adalah satu Haa uh, peralatan elektrik Haa uh, kita nak cerita load kita dekat rumah bila kita kira Haa uh, kita nak kira sekejap. Okay kita kira. Kita kira peralatan elektrik rumah kita. Barang barang-barang ni semua uh, kalau kita cerita TV tadi, dia bersambung dengan soket. Okey, dia bersambung dengan soket. Jadi, uh, yang peralatan-peralatan tadi tu kita kira dekat dia punya soket je. Soket, switch soket, outlet. SSO okay, Biasa tengok kan perkataan ni Saya rasa SSO Swiss Socket Outlet Dia biasa tengok Okay Benda-benda ni dekat rumah kita biasa Lampu, kipas, aircon, water heater, soket Saya ambil benda yang basic Kita tak payah kira benda-benda yang pelik-pelik kan? Aa, tambahlah satu Bila awak kalau dalam three phase Kita akan ada motor ha, Motor okay. Motor ni dekat mana kita nak tengok cik Motor mungkin dekat rumah Kalau rumah lah Kalau rumah mungkin awak ada apa tu? Uh, pintu pagar Pagar awak uh, Pagar apa ni? Pagar elektrik uh, Pagar auto tu kan? Auto gate Okay, auto gate mungkin pakai Ada motor Kemudian mungkin dekat rumah awak tu Ataupun kalau upgrade sikit Bila kita cerita three phase Mungkin awak nanti Awak kerja, awak jaga bangunan Dekat bangunan adanya motor-motor -moto, Uh, atau yang kita pergi kalau nak pergi kecil lah, kecil dekat rumah rumah mungkin kita ada motor pam motor pam untuk apa untuk air tangki kan ah uh, dia nak sedut air naik ke atas mungkin motor three phase okey macam dekat kalau awak dekat asrama kita dekat kolej ni uh, motor pam dekat sebelah pondok pengawal tu ada motor yang dia sedut air naik ke tangki asrama okey itu benda-benda yang kita nak kira hari ni ini adalah benda-benda yang contoh saya nak ajar awak Ha, macam mana kita nak kira faktor kepelbagaian dia maksud dia sekarang kita nak tentukan berapa permintaan arus untuk lampu contoh kita ada 100 lampu ha, 100 lampu tu berapa permintaan arus bila kita dah tahu jumlah arus maka kita boleh menentukan saiz main switch kita saiz MCB kita saiz uh, kabel kita Okay? itu tujuan dia faktor kepelbagaian Okay? Okay? jadi bila kita nak kira faktor kepelbagaian Benda-benda yang kita kena tahu adalah beberapa perkara tentang faktor pendarap. Bila kita nak kira kejap lagi kalau lampu tu lampu uh, dekat rumah kita biasanya ada lampu penafluor. Betul? So kalau lampu penafluor, biasanya kita kira dia ada pendarap. Pendarap dia adalah 1.8 uh, 1.8 faktor pendarap dia. Okey? Kemudian bila kita nak kira apa-apa uh, sahaja benda yang bermotor dia ada faktor pendarab dia 0.85. Ini ambil dulu. Point ni ambil dulu. Sekejap lagi bila kita kira kan baru awak akan nampak balik semula. Oh dekat sini nak pakai 0.85, dekat sini nak pakai a uh, 1.8 dan sebagainya. Okey. Uh, kemudian kita akan jumpa motor ataupun aircon yang mana aircon ni kadang-kadang uh, motor kadang-kadang dinyatakan sebagai kuasa kuda kuasa kuda dia bagi tahu uh, motor 3 kuasa kuda 4 kuasa kuda 1 kuasa kuda okey apa maksud kuasa kuda maksud kuasa kuda adalah dia punya uh, power dia dia punya kuasa dia bersamaan dengan 746 watt kat sini okey 746 watt boleh nampak eh 746 watt eh boleh cik okey uh. okey 746 watt kalau kita jumpa kejap lagi contoh dia kata Aircon 1.5 horsepower 1.5 kuasa kuda KK So 1.5 darab 746 Kita akan dapatlah nilai kuasa dia Ok Ni horsepower uh, Kemudian uh, Ni biasanya Biasanya kita punya amalan adalah Bila kita buat litar soket Litar soket kita bila litar je jari uh, 20 ampere size MCB yang biasa kita pakai Okey, ha ini saiz yang biasa kita pakai MCB kita 20 ampere untuk litar soket jejari. Jejari tu apa? Jejari tu sambungan bila dia masuk soket pertama, dia lupin pergi soket kedua, dia habis macam tu je. Kalau litar gelang, dia masuk soket pertama, pergi soket kedua, soket kedua ni akan patah balik ke punca bekalan tadi. Okey? Ha tu perbezaan dalam litar jejari jari litar gelang eh. Lah. Okey, saiz MCB ni walaupun dia bagi tahu situ saiz MCB kita saiz 20 ampere, kejap lagi bila kita buat kira-kira, kita akan nampak Berapa keperluan sebenar untuk mengira um, Menentukan saiz MCB kita Okay Okay sekarang ni kita dah nak mula masuk kira-kira Okay Kalau tadi saya dah tunjuk awak Beberapa perkara tentang faktor pendarap Saya dah tunjuk awak jadual mana kita nak refer uh, So sekarang ni kita nak buat kira-kira Okay jadi sebelum kita pergi kepada kira-kira uh, Suka saya bagi tahu dulu apa yang kita nak kira Okay apa yang kita nak kira kita nak kira uh, tadi saya dah bagi tujuan kita buat faktor kebebanan adalah kita nak mengira arus. Jadi kalau kita mengira arus maksudnya kita mencari nilai I. I ini uh, simbol untuk arus. Kemudian kita kena tahu P. P tu apa? P tu kuasa. Kemudian kita kena tahu V. V ni apa? V ni adalah tenaga iaitu voltan. Okey, tenaga Kemudian ada satu perkara lagi yang kita perlu tahu adalah R. R ni apa? R ni adalah rintangan, resisten. <coughs> Okey, tapi dalam kita punya kira-kira sekejap lagi, kita akan pakai formula kita akan pakai formula P sama dengan IV. Kita akan pakai formula P Okey. Ah uh, P tu apa? Kenapa dekat sini P sama dengan kuasa I arus? I ni adalah intensity. Intensity. P adalah power. V adalah volt. R adalah resistance. Okay. Uh, I tu untuk arus. P untuk kuasa, power. Uh, v untuk volt, tenaga. R untuk rintangan. Okay. Apa yang kita nak kira hari ni adalah arus. Kita berfokus kepada pengiraan arus. Ha, tajuk dia pun faktor kepelbagaian. Kita nak menentukan arus Arus maksima, arus anggaran Okey Bila kita cerita pasal arus Maka formula Kalau kita refer dia ada dua P sama dengan IV P sama dengan IR Okey Tapi formula yang kedua ni Kita tak pakai pun dalam formula Dalam kira-kira hari ni Saya abaikan Kita tak pakai yang tu Okey ha, Dalam uh, kita nak kira faktor kepelbagaian Kita tak pakai ni Okey So, bila kita cerita pasal power arus dan juga voltan kita kena faham dulu saya ambil contoh contoh kita cerita contoh dulu voltan kat rumah power arus dan voltan benda-benda ni dekat rumah kita bila kita nak kira barang-barang kita tu apa yang kita tahu maklumat dia maklumat pertama yang kita tahu uh, adalah power power ni kita boleh tahu tak kuasa dia tahu Okay, kuasa kita tahu daripada mana Bekalan. Bukan. Kuasa bukan pada bekalan. Tapi kuasa adalah pada barang. Kalau kita beli kipas. Contoh kita beli kipas-kipas berdiri tu. Kipas dia bagi tahu, Oh kipas ni power dia bersamaan dengan contoh saja 150 watt. Ha, ni benda dia. Kuasa dia. Kalau kita beli lampu, lampu pendah floor, lampu pendah floor dia bagi tahu okey lampu pendah floor 36 watt. Ha ni, benda yang kita boleh tahu adalah bila kita beli barang kita akan diberitahu nilai kuasa. okay? kita akan diberitahu nilai kuasa. Kemudian arus, arus ni kita yang nak tentukan dengan kuasa dia, arus tu kita menentukan alat pelindungan kita iaitu MCB ataupun kita punya fuse. Okey, bila kita dah tahu power, maka kita kena tengok berapa arus yang dia nak pakai. Macam mana kita nak kira? Sebab arus ni kita nak cari I ni. <coughs> nak cari I macam mana? Kita tahu dekat rumah Ataupun kita tahu barang kita Barang ni Barang single phase Atau barang three phase Kalau barang tu three phase Maka kita tahu Voltan yang dia pakai adalah 400 volt Kalau barang tu three phase Maksudnya dia pakai Voltan 400 volt Kalau barang tu single phase Single phase kita tahu Dia pakai voltan 230 volt <coughs> Okay Boleh faham Boleh. ke setakat ni? Boleh Okay jadi okey jadi voltan kita voltan tu kita memang dah tahu barang kita single phase ke barang kita three phase. Jadi sebab tu kita nak cari arus. Arus ni kita nak tentukan dia punya MCB ataupun kita nak tentukan fuse dia. Okey kita nak tentukan I. Maka kita carilah nilai I. Jadi bila nak cari nilai I berapa nilai I? I ni maka kita formula dia dia akan jadi I sama dengan P per V. Okey, I dia akan jadi formula. Sebab I ni pindah ke sebelah, P pergi sebelah uh, V. Sorry, V eh, V jadi P per V. Okey, yang ni ada soalan? Uh, tak ada, cik. Okey, sebab yang ni kena faham dulu, sebab kejap lagi bila uh, kita nak buat kira-kira, awak kena pakai formula ni. Okey. a uh, Kemudian kalau dia ada orang kira, ada orang dia kira nak dapat yang paling tepat, dia akan buat macam ni. P sama dengan IV darab 0.85. Kenapa ada 0.85? 0.85 ni adalah uh, faktor kuasa. Faktor kuasa, kalau rumah kita, faktor kuasa yang unggul nilainya satu. Maksudnya tiada gangguan. Tak ada gangguan, nilai dia satu. Tapi bila dia ada kejatuhan dan sebagainya. Sekejap eh. Okay, bila ada kejatuhan Kejatuhan voltan Dia akan ada kejatuhan arus uh, Kejatuhan faktor uh, Apa ni? Faktor kuasa Kejatuhan faktor kuasa okay. So dekat sini Bila kita kira faktor kuasa uh, Ada orang dia akan kira darab 0.85 Sebab dia menganggapkan telah berlaku uh, gangguan Dalam kita punya lita Dia ada gangguan dia Faktor kuasa tu Kejatuhan dia boleh jatuh sehingga 0.85. Tapi untuk hari ni, uh, saya abaikan dulu kira-kira ke atas supaya kita semua boleh faham dengan mudah. Anggaplah faktor kuasa kat rumah kita memang unggul. Nanti bila awak dah upgrade, awak punya knowledge, kita belajar macam mana kita nak kira faktor kepelbagaian dengan adanya kejatuhan a uh, faktor kuasa. Okey. Jadi dekat sini bila kita nak kira sekejap lagi nilai power ni merujuk kepada barang nilai voltan ni kita merujuk kepada berapa uh, Kadaran voltan yang diguna pakai oleh barang tersebut okey boleh faham yang tu eh boleh okey so kita teruskan dengan kira-kira uh, ha uh, okey kita pergi kepada kira-kira Assalamualaikum cik. Ya, Waalaikumsalam. Baru sampai. Assalamualaikum, ke, ke tapi baru ni ke? Line saya teruk cik sini. Oh, line teruk. Okey, okey, okey. Nak buat channel kan? Dan nasib badan. Ha, okey. Jap. Jap eh. Dia bagi bagi Lukman ambil nafas dulu. Sihat Lukman eh? جاتي أمي الله الحمد لله <applause> Ha, mak ada lagi baru masuk ah ha, tu dia bila kelas online ni macam tulah kan ha, dia sekejap baru masuk baru masuk baru masuk okey ramai tu kalau ikut sini ada oh ada yang chat ke chat apa saya kurang ngam oh mazlina Osman ha. okey kalau ada soalan boleh tanya ha. tak ada masalah okey a uh. ha ni kita ada 18 orang kalau ikutkan sini ada 18 orang yang bersama-sama dengan saya pagi ni ah ha. ha, untuk kelas saya Okey. Kita sambung balik semula. Okey, kita pergi nak kira. Okey, kita pergi satu persatu. Kita nak kira lampu dulu. Lampu eh. Macam mana kita nak kira lampu? Lampu uh, bila awak kira faktor kepelbagaian, benda yang awak perlu buat Bila buat faktor kepelbagaian, apa yang awak perlu buat adalah uh, awak kena ada kolom. Ha uh, ni kolom ni eh. Dia ada tiga kolom ni Dia ada perkara ataupun aa, senarai beban Dia ada perkara ataupun senarai beban Lepas tu awak kena ada kolom untuk arus maksima Kemudian arus anggaran Sebab memang kita buat kira-kira Kita nak kira arus maksima dan juga arus anggaran Okey. Kalau kita kira lampu Lampu ni saya bagi contoh sahaja Kita dah tahu tadi formula IP per V okay, Saya dah tunjuk dekat tadi Dekat whiteboard aa, saya dah pun tunjuk Okey, dekat whiteboard tadi uh, saya tulis ni. Okey, dekat whiteboard eh, ni eh. Kita ada IP per V eh. Okey, dekat whiteboard. Uh, ni eh, IP per V. Okey. Okey, kita nak kira sekarang ni kita nak kira faktor kebahagiaan Kita pergi dulu mula-mula kita kira lampu. Okey, lampu. Macam mana kita nak kira lampu? Lampu dia kira dia uh, ni beban Anggapkan contoh kat sini ada 8 lampu Setiap lampu dia beri 100 watt ha, Watt ni biasanya barang tu dia datang kita tahu dah nilai dia okay? 100 watt Jadi kalau dekat sini ada 8 lampu Kali dengan 100 watt ha, Ni formula dia I P bahagi V P 8 darab 100 Kenapa 8 darab 100? Sebab kita nak jumlah power 8 lampu kali dengan 100 watt Bahagi dengan 230 230 ni apa? V Voltage kita Voltage sebab kita voltage kita tadi Voltage single phase Lampu ni memang lampu single phase Maka dia bahagi dengan 230 Kalau awak tekan kalkulator Cuba tengok dapat ke tak uh, Nilai yang sama dengan saya Okay sama dengan saya Okay Ini adalah arus maksima Jadi untuk 8 biji lampu tu Kalau kita kira 8 biji lampu tu Arus maksima yang dia perlukan Arus seandainya Kesemua lampu tu hidup Dia hidup Lapan lampu tu dia perlukan 3.478 ampere. Ah ha, tu nilai arus yang kita perlu. Tapi bila kita buat wiring, jangan pula cerita oh kalau 3.7 3.4 ampere, MCB kita saiz 6 ampere. Kalau ikutkan sepatutnya memanglah itulah benda yang kita buat. Sebab kita dah tahu nilai dia 3.4, maka kita pakai nampak tak tadi kita dah belajar kita mesti buat 20% standby. Jadi kalau dia 3 ampere, maka MCB kita kita pakai 6 ampere. Ha, ni dekat rumah lah. Okey. Boleh faham yang tu? Okay. Okey. Okey. Seterusnya kita tengok arus anggaran. Macam mana kita kira arus anggaran? Arus anggaran ni kita akan darab daripada nilaian arus sebenar. Arus sebenar dia 3.478. Anggaran dia kita menganggapkan dalam satu-satu masa bukan 100% hidup. Mungkin kita anggap dia 66% sahaja hidup. Mana datang rujukan 66? Ah, ha, 66 ni maka kita rujuk balik dekat jadual ni tadi. Okey. Kalau kita tengok jadual ni. Okey jadual ni tadi dia tunjuk kat sini untuk litar lampu 66% daripada jumlah permintaan arus okey awak boleh tengok dekat buku uh, akta awak buku peraturan dia bagi tahu bila lampu dia kata 66% daripada uh, daripada jumlah arus sebenarlah jumlah permintaan arus yang tadi yang kita kira. Okey. So rujukkan kejap lagi bila kita buat faktor bagaian ini yang kita rujuk. Awak kena ada buku akta awak di sebelah sebab saya takkan buka slide ni lagi. Okey, boleh eh? Buku akta awak awak buka saya Buk -buk. siap. Ah ha, buka saya Buk -buk. siap jadual B eh. Dah buka cik. Okey ngam. Dah buka ngam. Okey, kita pergi balik semula. Jadi dekat sini bila kita kira lampu, okey, bila kita kira lampu 3.478 ni arus maksimal Anggaran dia 66% Maka kita boleh menganggapkan dalam satu-satu masa Hanya 2.295 ampere sahaja kita guna pakai Untuk litar lampu tersebut Okay, kat situ ada soalan? Okay, ini lampu yang biasa Maksudnya bukan lampu yang ada kapasitor Bukan lampu penaflo. Tadi kita dah cerita ada faktor pendarap Faktor pendarap 1.8 1.8 tu seandainya lampu kita adalah lampu penaflo Ataupun lampu yang punya kapasitor Okay So, kita pergi yang kedua. Ini contoh dia. Lampu kali ni apa? Lampu kali ni adalah lampu pendaflor. Okey? Lampu pendaflor. Jadi, lampu pendaflor... Uh, dekat soalan ni, dia bagi contoh. Ada enam biji lampu. Enam biji lampu pendaflor. Kalau setiap lampu 36 watt. Jadi... Macam mana kita nak kira? Kita kira formula ni tadi. I sama dengan P per V. Ha, ini yang mula-mula tadi lah. Kenapa kita kira I P per V? Sebab kita nak cari arus. Formula yang kita pakai adalah power sama dengan arus darab voltan. Okay. Power sama dengan arus darab voltan. Okay. Jadi dekat sini bila kita kira arus untuk litar lampu. Lampu pendaflor. Lampu kalimantang. Maka kita ada pendarab 1.8. Ha, ini ada pendarab 1.8. Jadi kalau 6 kali 36... Ah, 6 darab 36 ni sebab apa? 6 biji lampu dengan setiap lampu 36 watt. 6 kali 36 darab 1.8 bahagi dengan voltan. Maksudnya lampu tu dia pakai voltan 230 volt. So kita akan dapat nilaian dia. 388.8 ni adalah ha, uh, jumlah apa? Semua. 388 ni unit dia apa? Unit dia adalah watt. Okay, sebab dia power. Power unit dia tadi watt. Okay So 388.8 bahagi dengan 230 tiga, 230 tu adalah voltan Power bahagi dengan voltan Maka kita dapat nilaian arus dia Untuk 6 biji lampu tu Arus dia adalah 1.69 sahaja Okay 1.69 je dia punya uh, Arus yang kita pakai untuk 6 biji lampu Okay 6 biji lampu kita pakai Baru uh, 1.69 ampere Itu kalau 6-6 hidup Kalau kita buat anggaran Balik pada tadi dalam jadual tu dia kata litar lampu 66% daripada permintaan arus. Ha, okey, maka kita darablah kat sini 66%. Okey 66%. Boleh? Boleh. Okay. So kalau boleh saya nak lanjutkan lagi. Okey, yang kelas A dah pernah buat dengan saya, kelas B ni. Boleh faham eh? Amar Said Ah ha, kalau boleh faham ngam. Okey. 1.69 kali Ya saya. Uh, ada bezakah lampu kalimantan dengan yang uh, filament tadi? Sebab tadi, kira-kira tadi dia tak ada 1.8 tu. Ah ha, lampu filament tadi tak ada pendarap 1.8. Okey, yang ni. Filament tak ada 1.8. Kalau lampu penaflor, dia ada darap 1.8. Maksud lampu penaflor ni, lampu dia dikategorikan sebagai lampu nyah cas. Okey, lampu nyah cas. Haa, uh, kalau awak nak tengok dia duduk dalam akta, dia ada tunjuk. Haa... Uh, Okey. Dalam jadual ketiga tu, awak boleh tengok pada jadual A sebelah dia. Jumpa tak? Bawah, bawah tu ada nota kaki. Jumpa nota kaki bawah tu? Okey, dekat situ kenapa kita darab 1.8? Kenapa kita darab 0.85? Okey, 1.8 tu dia bagi tahu litak akhir lampu untuk lampu nyah cas. Lampu nyah cas dia kena ada 1.8. Okey faktor pendarab dia 1.8 okay, Untuk uh, barang bermotor dia ada 0.85 uh, Mana datang 1.8 dia daripada akta tu Dalam peraturan tu okay. Uh, nanti saya bagi ulasan yang lanjut pada sesi yang akan datang uh, Supaya hari ni bila kita tahu lampu penar atau lampu nyahcas dia, dia istilahkan sebagai lampu nyahcas Pendarab dia 1.8 Okey Syauki okey Okey, okay. Shauki, okay. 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 Ha, kalau nak dia punya penerangan nanti saya akan terangkan. Okey, untuk hari ni kita ambil ni dulu. Fata kebagaian dia lampu penerang 1.8 a uh, yang bukan lampu penerang bukan lampu nyah acas uh, dia bukan dia tak perlu darab 1.8. Tapi kena ingat eh 1.8 tu dia darab ke atas. Ni eh. Dia bukan duduk di bawah. Sekejap lagi kita akan jumpa 0.85 darab di bawah. Ha, ni jangan salah tekan kalkulator. Kalau salah tekan kalkulator dia tak dapat nilai. Okey. Saya lanjut kat sambung lagi. Uh, lampu chandelier Lampu chandelier ni apa? Lampu hiasan Tapi saya nak skip Sebab apa saya skip? Sebab lampu lampu chandelier ni bukan lampu nyah cas So kira-kira dia sama macam lampu tadi Dia tak ada darab 1.8 Okay, saya skip eh Okay, kita pergi kepada kipas Kipas ni walaupun dia namanya kipas Dalam elektrik dia dinyatakan sebagai Lita pencahayaan Okay, lita dia tu adalah lita pencahayaan ha, Dia duduk dalam lita lampu Nama lita adalah lita lampu Jadi... Uh, bila kita kira okey bila kita kira uh, okay, bila kita kira lamp, kipas formula sama macam tadi okey sekarang ni saya ada empat biji kipas dianggapkan satu kipas 60 watt jadi saya punya total power adalah 240 Empat kali enam kosong Empat kali enam puluh ni adalah empat unit kipas Kali enam puluh watt Saya dapat dua w empat puluh watt bahagi dengan voltage. Voltage saya ni sebabkan barang tu bermotor, kita kena anggapkan dia ada gangguan. Okey, tadi kita saya ada cerita pasal kejatuhan faktor kuasa. Faktor kuasa kalau faktor kuasa rumah kita kalau standard, faktor kuasa unggul, nilai dia 1. Jadi voltage kita kalau kita darab 230 darab 1 bersamaan dengan 230. Sebab tu formula-formula yang lain 230, dia tak ada. Ha nampak? 230 dia tetap 230. Nah, ini kita menganggapkan dia unggul. Dia tak ada gangguan. Tapi kalau pergi kepada barang bermotor, barang bermotor kita kena anggap dia ada gangguan. Macam mana saya kata dia ada gangguan? Sebab motor waktu dia permulaan dihidupkan, dia akan menggunakan pakai, dia ada starting current. Dia ada inrush current dia, current dia, dia akan tarik tinggi. Ya, ada soalan ke? Soalan? Bukan. Okey. Waktu motor dihidupkan, dia ada inrush current. Dia ada starting current dia. Dia ada uh, arus mengejut dia Dia ada permulaan arus yang tinggi Jadi bila dia arus dia tinggi Dia akan mengganggu voltage kita Dia akan drop Sebab tu kalau awak tengok Bila 230 Darab dengan 0.85 Dia akan dapat nilai voltan dia 195.5 Maksud dia voltan tu dia akan terganggu Waktu starting Okay Boleh faham ke? Tusuk, tusuk voltan ke? Uh, kejatuhan voltan Ah, kita sebut sebagai kejatuhan voltan. Okey. Kenapa dia jatuh? Sebab dia starting motor tu dia tarik current tinggi. Macam motor kita lah, motor motor awak lah kan. Mula-mula jalan dengan gear satu. Waktu gear satu tu kalau awak pula dia macam melompat kan. Sebab dia tarik semua uh, semua tenaga tu. Tapi bila gear empat, dia tak ada apa dah. Dia dah maintain. Ha, ah, okay. Sama juga dengan motor-motor elektrik kat rumah kita. Bila dia motor, dia starting, dia ada uh, dia tarik current yang tinggi. Jadi voltage kita akan drop sikit lah macam kita punya motor pun kereta ke mana ada orang bawa gear satu je kan dia mesti tukar gear satu pergi gear dua pergi gear tiga sebab dia memerlukan tenaga untuk permulaan tadi je okey lepas tu dia dah stabil okey sambung 230 darab dengan 0.85 maka dia berlakulah kejatuhan voltan sebanyak uh, kat sini dia tinggallah 195.5 ini anggapan kejatuhan voltan yang dibenarkan sehingga 0.85 jadi kalau kipas ni tadi empat biji kipas empat biji kipas baru 1.2 ampere ha ni Cuba awak tekan calculator Boleh dapat tak nilai yang sama dengan saya Ini saya buat kat sini okay. Kenapa saya buat 230 darab 0.85 Saya buat formula dia dekat sini Sebab kalau awak salah tekan Dia sebenarnya boleh terus Tanpa buat ini Tapi kalau awak salah tekan dekat sini Automatik awak jadi jawapan salah Dia mesti buat tekan calculator awak 4 kali 60 Bahagi Buka kurungan 230 darab 0.85 ha, Itu kalau nak buat direct lah Tapi kalau nak selamat Bahagilah asing-asing yang atas buat dulu, lepas tu yang bawah pula. Okey. Okey, oleh kerana kipas ni, kipas ni dia duduk dalam a uh, litar lampu, maka arus anggaran ni adalah 66%. Okey, kita darab dengan 66%, mana kita rujuk? Rujuk pada jadual kedua, eh, sorry, jadual ketiga, jadual B. Okey, jadual B uh, jadual B dekat buku akta tadi, buku peraturan tadi eh. Okey. So ini untuk kipas. Okey. Ada lagi soalan? Ada soalan? Tak ada eh? Tak ada. Okey, sambung. Okey. Okey, tadi kita dah saya dah tulis kita nak kira lampu, kita nak kira untuk kipas, kita nak kira untuk aircon, kita nak kira untuk water heater, kita nak kira untuk oh tertinggal tadi cooker. Kemudian kita ada satu lagi soket. Soket ni dia special sikit. Saya nak skip dulu. Last kali kan baru kita buat soket. Okey. Ah ha, soket kita skip dulu. Okey, kita pergi tengok pemanas air. Okey dekat rumah kita standard kita ada pemanas air, kita ada uh, ada pemanas air lepas tu kita ada water heater ke? Betul tak? Lah? Oh. <laughs> pemanas air water heater samalah. <laughs> Okey, nah, dia bukan macam cerita piramidi kan? Ladang-ladang dan juga estate-estate. Okey, pemanas air kat rumah kita kalau kita guna istilah bahasa Inggeris water heater. Okey. Pemanas air. Hari ni kita uh, sekarang ni kita kira dulu pemanas air. Macam mana kita nak kira pemanas air? Pemanas air formula dia simple je Power bahagi dengan voltan Okay uh, Kuasa bahagi dengan volt Okay dekat sini saya bagi contoh Water heater kita 3 kilowatt Jadi power 3 kali 1000 bahagi 230 So dia punya arus 13 ampere Sebab tu water heater kalau dekat rumah Dia mesti pakai MCB dia sendiri Water heater biasanya satu water heater Satu MCB Ah, ha, kat rumah biasa kita pakai water heater kita ni MCB size 20 lah Okay kalau awak tengok dekat rumah awak Water heater Orang curi daripada soket Haa Ada orang Ada pendawai-pendawai ni Kadang-kadang uh, Nakal Dia curi Water heater tu Dia sambung kabel Dia looping dekat soket Sebenarnya tak boleh Okay Haa Dia kalau ikutkan Haa uh, Dalam buku garis panduan Ada ST ada keluarkan satu Pemasangan water heater Ada cerita lain tu Haa uh, Nanti cari buku tu Saya Nanti kelas kita yang akan datang Saya akan tunjukkan Okay Water heater uh, Dia kena pakai MCB dia sendiri Okay Okey, kat sini saya bagi contoh uh, Satu biji je water heater Formula dia Power bahagi voltan 3000 bahagi 230 Kita dapat 13 ampere kat situ eh Boleh nampak eh 13.043 Okey, 13.043 Ini adalah arus maksima Okey, arus maksima Okey, itu adalah arus maksima Okey, arus maksima eh Arus anggaran dia Kalau awak buka buku akta Tengok dekat jadual Dia bagi tahu Pemanas air kita ada dua jenis Pemanas air serta-merta nombor empat Dengan pemanas air nombor lima Di kawal termostat Jumpa ke? jumpa je jumpa, jumpa. Okey dia ada dua Okey kalau kita tengok Pemanas air ada dua guys situ Kita nak baca yang mana ni Pemanas air Bila arus anggaran Nak baca pemanas air serta-merta Ataupun termostat Kalau kita tengok nak senang Kita baca pemanas air Termos tak lah Tak ada kepelbagaian Tak payah nak kira Tapi ha, Dekat bawah ni baca Bagi maksud jadual ni Okey ha, Bawah tu ada ditulis Nota kaki dia ha, Dia ada tulis nota kaki Bagi maksud jadual ini Pemanas air serta merta Adalah disifatkan sebagai Pemanas air Apa-apa beban yang memanaskan air Hanya semasa pipe dibuka Okey Waktu pipe buka Bau air tu panas dan oleh itu menggunakan elektrik secara sekejap-sekejap. Dekat rumah kita, water heater kita memang jenis sekejap-sekejap. Kita buka, lepas tu kita pusing dia punya uh, regulator ataupun kita pusing dia punya apa tu? Kontrol suhu tu kan? Uh, lepas tu air tu akan panas. Dia bukan jenis macam hotel. Kalau pergi tengok hotel, dekat dalam bilik air, dekat bilik mandi dia, dia tak ada pun water heater tu. Dia ada warna biru dengan warna merah. Air tu nak panas ke nak sejuk? Betul? Dia jumpa paip biru, paip merah Kalau awak nak suam, kena buka biru dengan merah ha, Macam tu okay. Yang dekat hotel tu kebanyakannya Dia adalah uh, jenis uh, termostat Termostat ni menunjukkan dia ada satu tangki Dia simpan air Sampai satu tahap air tu panas ya uh, Dia apa uh, Dia diam Dia tak dia tak panas kan dah Bila air tu drop dia punya suhu Dia akan panaskan balik Contoh dia macam uh, macam mana saya nak contohkan eh Kalau kereta Kereta awak tengok uh, Kita punya radiator Radiator tu dia akan berpusing Bila enjin tu panas Bila dia dah Kipas tu pusing uh, Lepas tu enjin macam sejuk Kipas tu akan mati Macam tu lah konsep uh, Pakai thermostat Okay Dia menggunakan suhu Bila dia detect suhu tu panas uh, Dia ada thermostat tu Dia akan open circuit Ataupun close skirt uh, Dia bergantung lah Okay air Kalau dekat Macam aircon apa tu aircon rumah ah aircon rumah uh, ah satu sejuk dia stop tentu boleh ke ah uh, tu mungkin aircon-aircon -air yang baru-baru uh, dia ada kawalan pakai thermostat maksud saya awak cerita aircon ke cerita motor kompresor kat luar konsep tadi tu yang Encik cakap tu ah uh, kalau aircon kalau aircon uh, sebab aircon ni dia tak ada konsep bila panas Panas dia akan menyejukkan Dia memang kita kontrol suhu dia Kita letak 16 16 lah ha, uh, Siapa yang bertanya tadi eh? Mari kita tengok sikit Siapa yang bertanya tadi Eh, tak ada lah orang yang bertanya tadi <tong> Janganlah takut Cik Cik Mazlina Siapa yang tanya? Mazlina Oh, oh patutlah dengar suara tu bukan dengar suara yang biasa didengar kan kalau student ni ya. okey uh, encik apa tadi puan mazlina eh um, kalau aircon sebab aircon dekat rumah kita aircon dekat rumah kita bukan dia bukan guna termostat tu tapi kalau kompresor dekat luar ya kompresor tu dia pusing waktu dia detect uh, mungkin dia detect dah panas kompresor tu kipas dia tu Kan kita ada split unit Kita ada uh, aircon dalam rumah Dengan kita ada kompresor dekat luar Semua orang Boleh nampak tak benda yang saya cakap tu Saya tak nampak muka cik lah Tak nampak muka saya Okay saya tukar balik Bagi nampak muka saya uh, Okay puas hati nampak muka saya eh <laughs> Okay Aircon Aircon dekat rumah tu Sebab yang pakai termostat tu Untuk kompresor dekat luar Bukan aircon Sebab aircon kita dalam rumah tu Kita dah control dia by suhu Kita letak 16 Dia memang sejuk macam tu je lah Okay Ha, sama juga akaun dalam kereta kan. Kita dah letak suit akaun kita pada tahap uh, 20, 20 lah akaun dia. Ha, dia yang termostat tu duduk dekat kompresor dia. Okay. Boleh eh? Okay, masih Okay, sama-sama. Okay. Okay, sama balik dekat pemanas air. Pemanas air kita ada dua jenis. Dalam jadual dia ada serta-merta dan juga satu lagi termostat. Yang dekat rumah kita dia adalah jenis serta-merta. Maksud dia bila kita buka, baru air tu panas. Okay, sebab kita merujuk pada uh, star yang di bawah tu Kalau dekat hotel-hotel kebanyakannya dia ada tangki Tangki air panas uh, Tangki uh, air sejuk mungkin okay? So dia dah ada tangki dia uh, tu pakai termostat Maka dekat rumah kita kena kira uh, Air panas rumah kita adalah jenis serta-merta Bila serta-merta arus anggaran dia adalah Dia tulis tu 100% pertama terbesar Tambah dengan 100% kedua terbesar Tambah 25% yang selebihnya Apa maksud dia dekat sini? Kalau rumah kita ada contoh lah Ada satu je water heater Maka kita ambil yang 100 ni je lah okay, 100% peratus beban uh, penuh ni Kalau dia ada dua Ni contoh soalan saya satu je Kalau ada dua Bila ada dua maka 13.043 tambah dengan 100% peratus yang kedua terbesar Boleh faham ke? Okay, kalau tak faham saya nak tulis ni dekat whiteboard tak faham? Okay. Baik, kita tengok dekat whiteboard saya. Ya. Okay, kita tengok dekat whiteboard. Bila kita cerita pasal pemanas air, pemanas air, kalau... Air kita ada 3 biji. Saya ambil contoh 3 biji. Jadi, yang pertama pemanas air mungkin 3 kilowatt. Yang kedua mungkin 4 kilowatt. Yang ketiga mungkin 4 kilowatt juga. Okay, kita pergi macam ni. Dalam dia punya faktor keperbagaian tadi, dia kata 100% pertama terbesar, 100% FL. Dalam uh, jadual tu dia tulis FL, betul kan? FL tu apa? Full load. Full load. Uh, beban penuh. Okey? 100% full load perkakah terbesar. Kalau di antara tiga ni, mana yang terbesar? Black. Okey, 4 kilowatt. Dia bukan kira ni nombor 1, nombor 2, nombor 3. Dia kira mana yang terbesar. Oleh kerana dia ada dua biji yang 4 kilowatt, maka kita ambil salah satu yang terbesar. Contoh saya ambil, ini adalah yang terbesar. Ha, saya ambil lah, ini yang terbesar. Jadi kalau ni yang terbesar, kedua terbesar dia akan duduk dekat 4 kilowatt lah. Yang bawah. Boleh faham? Okey. Okay. Yang ketiga terbesar, ke atas lah. Ha? Jadi kita merujuk kepada jadual tu tadi. Dia kata, 100% full load 100% pertama terbesar Formula dia sama tadi P per V okay. P sama dengan ah, sorry, I I sama dengan P per V Jadi power kita adalah 4 kali 1000 Bahagi dengan 230 Yang ni pertama terbesar Ni yang pertama terbesar Jadi berapa nilai dia kat sini? Tolong kirakan untuk saya Berapa? Tolong, tolong Tak dapat? Ke tak ada calculator? Tak Satu, tujuh belas Poin empat Hai, tujuh belas betul? Okey, ini pertama terbesar Yang kedua terbesar? Sama Okey, yang kedua terbesar sama juga uh, P I sama dengan P per V Empat kali seribu Bahagi 230. Kita akan dapat 17.39. Okey. Yang ketiga terbesar. Ketiga terbesar. I sama dengan P per V. 3000. Bahagi 230. Berapa dapat nilai dia? 13. 13.04. 13.04. Okey. Terima kasih. 13.04 Okey. Sekarang dalam formula Dia kata Dia kata 100% full load Maksudnya arus dia ni lah dia Boleh faham? Boleh Okey. Kalau dalam arus maksima Kita cerita arus maksima kejap eh Arus maksima ni tambah ni tambah ni lah Sebab ada 3 biji Boleh? Boleh Okey. Bila arus anggaran Arus anggaran dia kata 100% pertama terbesar Tambah 100% kedua terbesar Tambah Tambah apa? 25. 25. 25 Maka kita kira Kita akan dapat I maksim I anggaran dia I anggaran Sama dengan 17.39 Tambah 17.39 Tambah dengan 25 per 100 Daripada 13.04. Boleh dapat? Bilih. Boleh. Okey, cuba kirakan saya 25% daripada 13.04. 3.26. Okey, ngam. 3.26 tu nilai ni, maka dia akan jadi arus arus uh, anggaran ya 17.39 tambah 17.39 tambah 3.26 Boleh faham? Boleh. Okey, ini maksud 25%. Kalau dia 2 biji ya, tak payahlah kira yang ni. Dia 100% tambah 100%. Boleh? Boleh? Kalau yang nombor 4 pun akan 25% juga Betul. Kalau nombor 4, katalah ada 4 biji. Berapa nilai? Contoh eh kat sini Yang keempat saya ada katalah 2 kilowatt Okey, 2 kilowatt Jadi saya terus masuk kat sini ya Sebab dia 25% daripada baki Dia kata 25% perkakas yang tinggal Yang tinggal maksudnya Okey, Kat sini saya ada 2 kilowatt Saya tambah dengan 3 Senang saya terus jadikan sini 5 Boleh tak? Yang ya, mana? Boleh faham tak yang bertanya? Boleh, boleh je. Okey. Jadi, 5,000. 5,000 bahagi 230. 5,000 bagi 230. 21.73. 20? 1. 21. 21. Jadi, kat sini, saya akan jadi 21.73. Betul? Betul. Betul ni. Cik kenapa dia besar? Sebab dia adalah Ni ada 3 tambah 2 5 kilowatt Yang sini 4 kilowatt 4 kilowatt Sebab saya jadikan 5 kilowatt terus Saya terus tambah Sebenarnya dia kena kira satu-satu lah Tapi saya terus skip Saya jadikan 5 kilowatt Jadi total saya Saya tambah lah ni 100% tambah 100% tambah 25% Boleh faham? Boleh Okey ngam Okey Kalau ada berapa pun itu ya juga 25% yang seterusnya tu. balik kita cerita pasal uh okay kita cerita balik berkenaan dengan tadi pemanas air kita dah selesai pemanas air dah selesai uh, kita boleh sambung kepada pemasak pemasak. Sikit suara putus putih suara dia hampir Suara putus Tak dengar je Tak dengar, dengar Tak dengar je Tak ada je Tak dengar, dengar tak, tak dengar Pasang lagu dulu je Ni tak dengar ni? Haa okay, ok dengar Ok eh dengar eh Tak ada je Okay, ni ada kan? Okay, ada. Ni ada kan? Nanti nanti kena ni lah, kena cari orang sponsor saya punya mic lah. <laughs> okay. Okay, sambung balik. Ah, kita kira pemasak. Dekat rumah kita, biasa pemasak duduk kat mana? Bilik air. Dapur. Pemasak duduk kat bilik air? Dapur, dapur. Ah, oh, boleh tak? Dapur, kan? dapur, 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 dapur. Tak, dia cuba bagi tahu bahawa bilik air tu duduk dekat dengan dapur. <laughs> Okey. Okey. Husnuzon, husnuzon kan. Bersangka baik. Okey. Pemanas apa uh, masak ni biasanya duduk dekat dapur lah. Okey, pemasak. Kita kira pemasak. Ah uh, unit kawalan pemasak. Formula dia sebenarnya sama je. P per V. Memang formula dia P per V. Berbeza dia adalah bila kita nak kira uh, yang pertama tadi kalau dia barang bermotor, kalau dia itu adalah lampu yang mempunyai lampunya cas, ha, uh, dia ada pendarap-pendarap dia kan. Kalau di ekon dia ada darab 1. Uh, sorry, ekon dia ada darab 746. Itu adalah uh, kuasa kuda. Okey, kita pergi pada pemasak. Formula masih lagi I P per V. Kolom jangan lupa, kolom memang kena buat tiga ni. Awak buat kira-kira kolom kena ada tiga. Okey, I sama dengan P per V. P dekat sini pemasak dia bagi nilai 6000 kilowatt. Sorry, 6000 watt. Okey, 6 kilowatt ni 6,000 watt. Jadi, 6,000 watt bahagi dengan voltage. Voltage kita memang 230. Sebab pemasak tu pakai voltage 230. Maka, kita akan dapat nilai arus maksima untuk pemasak adalah 26.087. Okey? Okey, yang ni saya rasa semua orang pandai kira dah ni. P bahagi V. Okey, kita pergi pada arus anggaran. Arus anggaran, haa, ni cerita arus anggaran. Awak tengok dalam awak punya jadual... Uh, jadual B Kelonggaran bagi keperbagaian tu Dekat Buku akta Okay Jadual bagi kelonggaran Dia kata cerita tentang Pemasak Pemasak kita nak baca kat mana? Pemasak kita tengok pada nombor apa? Satu sampai tujuh Kita tengok pada mana? Tiga, tiga. Okay Kita tengok tiga. pada nombor tiga Okay Pemasak dia kata Pekakah memasak Sepuluh ampere ha, Kena faham ni Sepuluh ampere Tambah Tiga puluh Peratus pulut perkakas memasak yang disambungkan melebihi 10 ampere. Okey, saya ulang. Dia kata mula-mula 10 ampere tambah 30% beban penuh dari pemasak yang melebihi 10 ampere. Okey, so sekarang ni ini 26 ampere betul? Okey, maksudnya kalau dia dah letak nilai 10 di depan, baki dia berapa? Sebab dia kata ni 30% beban penuh yang melebihi 10. Kalau sini 26, kita dah letak 10 di depan, baki dia berapa? 16 16. 16. Jadi kita akan tambah 30% darab 16.087 tu. Kemudian dia kata tambah 5 ampere dalam awak punya buku eh, dalam bukunya jadual, tambah 5 ampere jika alih keluar soket digabungkan dalam unit tu. Biasanya pemasak kita memang datang dengan uh, soket. Okey, kita punya cooker biasanya memang datang dengan soket. Cuma nya saya biasa kalau saya buat kira-kira saya akan abaikan yang 5 ni sebab dia akan sedikit mengganggu. Okey, dia mengganggu kita punya kira-kira nanti. Saya biasanya saya abaikan. Tapi dalam nota ni kita tengok dekat sebelah macam mana nak kira. Okey, kita tengok. Okey, ni tadi eh 10 ampere tambah 30% daripada ni. 26.09 tolak 10. Boleh faham ke ni? 26.09 tolak 10. Okey sebab tadi kita dah kira ha uh, ni dekat sebelah ni saya ambil 26.087 kan okey 26.087 saya bundarkan terus jadi 0.9 lah jadi ni dah jadi 26.09 10 tambah 30% daripada yang baki dia tu jadi 26 tolak 10 kita akan dapat 16.09 16.09 tu darab dengan 30% kita akan dapat nilai dia 4.827 jadi jumlah arus anggaran untuk pemasak ni adalah 14.827 Daripada arus maksima 26 ampere Arus anggaran dia akan jadi 14.827 Okey, faham yang kat situ? Ini yang saya kata tadi, saya biasa kalau saya kira saya abaikan 5 Kalau saya kira 5, kalau sini 4 Tambah lagi 5 tadi, dia akan jadi berapa kat sini? Dia akan jadi 19.827, boleh faham? Boleh ke? Cik rasa dia tu 10 tambah Lepas tu dia tolak balik 10 tambah Oh ni dekat atas ni 26.09 ni hmm. Okay sebab Dalam nota ni tadi Dia bagi Dalam kita punya uh, Jadual Dalam jadual dia kata 10 ampere Tambah 30% Beban penuh Dari pemasak Yang melebihi 10 hmm. Kan dia 26.09 kan Okay hmm. 26.09 kan Dia suruh tambah 30% yang lebih daripada 10 26.09 tolak adalah 10 10 ni kita dah letak kat depan ni Oh, okay. ok boleh Contohlah kalau barang kita ni uh, Wat dia adalah uh, Arus dia adalah 55 Contohlah 55 Maka dekat sini 55 tolak 10 juga Jadilah 45 Boleh? Boleh Ok Tapi dia darab 30% Siapa yang darab 30% yang ni je. Yang 16.09 okey darab dengan 30%. Boleh eh Nazmi eh? Boleh cik boleh. Okey. Lepas tu kita pergi kepada 10 tambah dengan yang nilai tu tadi. Dapatlah 14.827. Ini dengan keadaan saya mengabaikan 5. Saya abaikan 5 ampere tu. Kalau ikut dalam arahan dia dia kata dalam jadual dia kata tambah 5 ampere Sekiranya soket alih keluar Bersama unit kawalan pemasak ha, Kita anggap je lah Saya selalu anggap Bahawa tak ada soket Sebab dia akan ganggu Ganggu uh, calculation uh, Nanti bila awak buat Nanti awak akan jumpa gangguan tu uh, Saya rasa dalam soalan uh, Saya akan bagi soalan nanti Soalan latihan uh, So mungkin dekat situ awak akan jumpa uh, Saya biasanya saya abaikan Okay Habis pemasak Kipas tadi dah sudah kan Kipas shilling pun dah sudah pergi aircon Kipas dah sudah tadi kan? Okey, kita ya. pergi aircon okay. Kita dah pergi water heater Kita dah pergi pemasak Kita nak pergi aircon Selepas so, ni nanti sikit lagi uh, Kita nak pergi kepada soket Slide saya tak banyak dah Sebab saya cerita kita, kita dekat rumah ada lampu Ada kipas, ada water heater, ada cooker Ada aircon, ada uh, uh, Soket Ada enam je Enam benda basic yang ada dekat rumah okay. So kita pergi pada aircon Aircon lagi mudah sebab akaun ni Kita akan baca kepada uh, okay, Kalau awak tengok akaun eh, dalam jadual tu tak ada okay, Dalam jadual tak ada Jadi kita terus anggapkan tiada faktor keperbagaian okay. Jadi bila kita tak ada faktor keperbagaian Kita kira power macam biasa Power bahagi dengan voltage uh, arus dia yang kita dapat tu Kita tarik Arus anggaran dia adalah arus maksima uh, Dia kena tulis Jangan kata tak ada arus anggaran Jadi kosong dia kena tulis lah arus dia sama macam arus maksima. Okey, formula. Ni yang kata-kata aircon tadi. Ada horsepower. Bila horsepower, maka horsepower dia adalah berapa horsepower? Satu horsepower berapa watt? Yeah, Okey, 746. Okay, 746 watt Okay, horsepower 746 watt Jadi kita ada dua ekon Setiap ekon dua horsepower 2 kali 2 darab 746. Kita akan dapat nilai dia 2984 2984 watt Arus uh, Sorry uh, Voltan kat bawah Sebabkan dia aircon Barang bermotor Maka 230 Kena darab 0.85 Apa 0.85? Gangguan kepada faktor kuasa kita Okay uh, Sebab dia barang bermotor Maka voltan kita akan ada gangguan So voltan ni yang darab dengan 0.85 jadi kita dapatlah nilai kat sini 2984 bahagi 195.5 So jumlah arus dia adalah 15.263 Awak nak tahu betul ke tak betul Kena tekan kalkulator ha? Kalau tak tekan kalkulator Awak mengharapkan apa yang saya tunjuk je lah okay. So 200, 2984 bahagi dengan 195.5 Kita akan dapat 15.263 ampere Pergi kepada arus anggaran Tiada faktor kepelbagaian yang dibenarkan Maksudnya tak ada anggaran Jadi, Dia kena ambil maksimum jadi kita masukkan balik nilai kita 15.263 ni terus masuk balik semula. Arus maksimal adalah nilai arus anggaran. Dia tak ada anggaran-anggaran lain, memang nilai itu sahaja. Okey. Ada soalan nak tanya? Ada nak bertanya? Hmm tak ada. Ah, kita ada ramai ni. Ramai ni yang kita ada a uh, daripada 18. Saya tengok tadi ada chatting eh. Itu dianggap sebagai nilai gangguan kecil Ya yeah, nilai gangguan 0.85 adalah nilai gangguan dia Okey nilai gangguan uh, Bukan nilai gangguan lah Dia faktor kuasa Faktor kuasa ni dia boleh jatuh Boleh jatuh uh, Di antara 1 ke 0.85 uh, Dia ada jatuh kepada Kapasitor uh, Jatuh kepada induktor uh, Dia dua-dua dia jatuh Faktor kuasa Nanti kita cerita pasal switchboard uh, Faktor kuasa ni dekat switchboard dia nampak Sebab dia ada uh, meter Power factor meter Okay. Meter faktor kuasa dekat switchboard. Okay. Habis aircon. Kalau kita pergi tengok kat sini. Dah habis dah sebenarnya. Tapi saya reverse balik. Kita nak pergi kepada soket. Okay. Soket ni dia special. Kenapa dia special? Okay. Saya tunjuk dekat whiteboard ni dulu. Kenapa soket ni special? Oh. Okay. Kenapa soket ni special? Uh, masih dengar suara saya? Eh? Ke hilang? Dengar cik. Dengar okay. Cik, baik. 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 Okey, soket Soket ni dia special sebab apa? Soket ni kita tak tahu berapa watt Sebab apa kita tak tahu berapa watt? Lampu, kipas kita tahu Dia ada tenaga dia Soket Sebab apa kita tak tahu berapa? Uh, apa? Soket ni Sebab barang yang kita sambung dekat dia tu Kita tak tahu watt, berapa watt Contoh dekat soket Mungkin kita masuk peti ais Mungkin kita masuk mesin basuh Mungkin kita masuk uh, Apa lagi? Bukan nasi. Jadi setiap barang tu watt dia berbeza-beza. Jadi kita tak boleh tentukan berapa watt untuk soket. Cuma sebagai kita orang kompeten, ada satu rujukan yang saya baca uh, dan biasa kontraktor-kontraktor menggunakan pakai benda ni. Untuk soket, kita buat anggapan apa watt yang dia masuk dekat soket. Boleh faham ke saya tak? Ah. Kejap eh. Macam ni saya nak kata pasal soket eh. Kejap, uh... sekejap, sekejap. sekejap okay, soket tu bukan anggaran satu soket tu 350 W eh. Betul, betul. Kita nak buat anggapan ni sekejap eh. Oh. Sebab ada orang komen dekat dekat YouTube. Ha. Uh... Kejap Kita tengok Sebab saya stream dekat uh, ni Okay uh, Untuk kita soket Soket ni kita buat anggapan Kita anggap Barang yang nak masuk ke dia Jadi Biasa kalau saya mengajar Saya suruh anggapkan satu soket Power yang nak masuk adalah 350W Okay Ini anggapan saja. Dia boleh jadi 500 watt Dia boleh jadi 1000 Tapi kalau awak memang tahu Soket awak nak masuk apa Contoh Dekat soket awak tahu dah Yang nak sambung dengan soket tu adalah ekon, Ah uh, Sorry bukan ekon uh, Peti ais Contoh peti ais awak dah tahu dah 2 kilowatt Maka bila awak kira I sama dengan P per V Power awak terus masuklah 2000 Bahagi dengan 230 Boleh faham ke? Boleh faham yang saya tulis kat depan? Boleh, boleh okay. je. Okey. Ini anggapan sahaja. Tapi seandainya kita tak tahu apa benda nak masuk eh, ah. kita anggap sahaja 350 watt. Ini nilai paling rendah ha. Ah. Tapi kalau awak kata, "Oh cik, saya nak anggap dia 1000." Anggaplah 1000, tak ada masalah. <coughs> Ini anggapan. Okey, anggapan. Saya ada rujuk. Okey, macam mana saya rujuk? Saya tunjuk awak saya punya note ni. Ah, saya ada rujukkan saya lah. Okey, dekat note saya saya tulis itu JBT, jumlah beban tersambung. Jumlah beban tersambung ni apa? Jumlah power dia lah Okay Abaikan kat situ dia kata JBT adalah jumlah Kuasa elektrik Jumlah kuasa elektrik Semua peralatan elektrik Disambungkan secara terus Atau tidak Kepada satu liter Atau sistem elektrik Nilai ni selalunya Diberikan dalam kilowatt Atau Kilowatt ampere KVA Okay JBT bagi lampu eh Ni saya abaikan Sebab biasanya barang-barang ni Dia datang Kita dah tahu nilai power dia Kipas, aircon, lampu semua Cuma yang kita tak tahu Soket Okay kat bawah ni eh Nilai JBT, jumlah beban tersambung bagi soket adalah sukar ditentukan Ianya disebabkan alat yang digunakan adalah jenis mudah alih Mungkin kita masuk ceret elektrik, streka, mesin kira dan sebagainya Yang berbeza nilai kuasanya ha, Ini sebab kita tak boleh tentukan soket tu berapa watt Oleh itu secara purata Secara purata nilai JBT, jumlah beban tersambung bagi soket alih keluar Dianggap seperti berikut kalau litar soket kita 13 ampere, kita anggap 350 ataupun 500 watt Ini anggapan sahaja Kalau awak tak nak anggap 350 Tak nak anggap 500 Nak anggap 1000 Anggaplah 1000 Tak ada masalah Cuma untuk pembelajaran bersama dengan saya Saya bagi awak anggapan 350 watt Untuk soket 13 ampere Kalau soket 15 m Kita anggaplah 500 watt Atau sebaliknya Kita anggap 500 untuk soket 13 uh, soket 15 750 watt Ingat ini hanya anggapan dia bukan kata wajib ikut. Tidak. Okay? Anggapan sahaja. Okay, ada soalan ke? Okay. Ya, saya. Kalau contoh kita uh, kita ambil sebagai anggapan. Okay. Nanti dia punya nilai yang akhir tu nanti uh, contohlah saya ambil 500 Okay. Uh, kawan ambil 300 Nanti kan nilai dia tak sama waktu yang last kali nanti. Waktu pengeraan dia tu. Uh, maksud tak sama ni macam mana? Soalan yang saya bagi ke ataupun bila kita kira di luar? Bila kita kira Bila, bila kita, kita kira. kat luar lah maksudnya kat luar lah ha. Okay ha. Bila kita berada di luar uh, Biasanya kontraktor-kontraktor ni dia buat anggapan sebab apa? Sebab dia nak menentukan saiz main switch dia Tujuan utama dia adalah nak menentukan saiz main switch Yang kedua pergi pada MCB dan sebagainya Bila kita kira anggapan Sebab kita tak tahu barang apa yang nak masuk Uh, biasa kalau kontraktor eh ni saya tanya sendiri pada kontraktor beberapa kontraktor yang saya tanya ada satu kontraktor dia kata oh aku kalau kira watt dia kata soket aku akan anggap 1500 watt dia akan anggap mungkin sebab dia pasang soket di kilang uh, mungkin dia pasang dekat kilang kalau kita dekat rumah biasanya watt kita kecil-kecil je kita masuk TV kita cas telefon tapi di dapur biasanya watt kita tinggilah kita kena buat anggapan ni sebab di dapur kita punya soket kita pasang peti ais, kita pasang mesin basuh Yang mana biasanya dia 2 kilowatt 3 kilowatt Dapur kan Sebab itu Kenapa di rumah kita MCB yang pergi ke dapur Jangan dicampur dengan MCB yang luping-luping Dengan ruang tamu, dengan bilik ha, tu kita kena elakkan Okey Dari segi kiraan tak sama Dia tak menjadi masalah yang besar Kiraan tadi Kalau soalan tadi dia kata kiraan Kalau saya kira 350 Kawan saya kira 500 dia tak akan lari banyak Dia lari sikit je Ah, ha, Tapi kena ingat Dia adalah kiraan anggaran sahaja Bila kita mohon Kita akan tengok berapa nilai maksima Kita mohon apa ni? Kita nak mohon meter Kita nak mohon bekalan masuk Bila kita kira bekalan masuk Kita kena kira arus maksima Arus maksima menentukan kita punya saiz main switch Tetapi arus anggaran Dia akan menentukan saiz MCB Ah ha, Itu sebenarnya kalau arus anggaran dia akan menentukan apa kita nak pasang MCB kita saiz berapa ha, Kita nak tengok kita punya saiz peranti pelindungan Lita ha, MCB dalam bahasa Melayu Miniature circuit breaker dalam bahasa Melayu adalah pemutus lita kecil Yang mana dia disambungkan dengan lita yang akhir Sebab tu kita kira ni faktor, uh, ha, faktor keperbagaian Nilai arus anggaran menentukan saiz MCB tapi nilai maksima tadi, dia akan menentukan saiz main switch. Boleh terima ke? Boleh? Okay, clear okay. je. Okay, baik, baik. Okay, ha, okay. dia memang kalau kita keluar besok pun dia akan ada pertelagahan Orang orang kata, eh sebab saya sendiri saya yang mengajar, saya jumpa tenaga pengajaran lain, saya jumpa kontraktor. Dia orang akan cakap, saya yang mengajar salah. Kenapa saya salah? Dia kata, mana boleh datang soket 350 watt. Tapi, saya punya uh, cara, saya sebab saya buat anggapan. Kenapa saya buat anggapan? Sebab saya tahu soket saya nak sambung apa. Kalau dekat rumah, mungkin sambung TV, berapa watt je? Habis-habis 750 watt. Jadi, saya boleh anggap soket saya 1000. Tapi, untuk soalan latihan, untuk awak-awak yang semua ni bersama dengan saya ni, untuk kelas, untuk soalan latihan, kita ambil lah ni. Kita ambil sepakat, kita pakai 350 watt. Okay? 350 watt. Supaya senang semua orang boleh dapat nilai yang sama. Tapi bila awak kerja besok... Ikutlah kontraktor tu... Ikutlah bos awak... Kalau bos awak kata... Saya nak anggap soket seribu... Seribu... Kalau nak anggap soket dua ribu... Dua ribu... Tak ada masalah... Sebab dia tahu apa barang yang dia nak pasang... Okay... Itu untuk soket... Okay... Ha, saya pergi kepada soket eh... Soket... Kita patah balik... Tadi saya skip kan... Okay... Soket... Dekat mana soket... Hmm... Okay ni soket... Okay... Saya pergi yang kiraan sebenar dulu... Dalam awak punya... Uh, akta dalam jadual dia bagi tahu Kira-kira untuk uh, arus anggaran untuk soket Kita rujuk pada nombor uh, tujuh Okey nombor tujuh Jumpakah nombor tujuh? Okey alih keluar soket Alih keluar soket selain daripada yang termasuk dalam 6 di atas Dan kelengkapan pengguna selain daripada yang disenaraikan di atas Okey Faktor kepelbagaian. Mula-mula kita kira arus maksima Simple Contoh kat sini saya bagi tujuh soket Tujuh soket Okey tujuh soket Dengan keadaan kalau uh, Setiap soket kita Mula-mula tadi Kalau awak ingat mula-mula tadi Saya dah tunjuk 20 ampere Ni eh ha, ah, Ni Setiap Eh sorry bukan yang ni Baik Mana Sekejap eh Okey, yang ni tadi. 20 ampere size MCB bagi Lita akhir soket elektrik keluar jari Biasanya kita pasang soket jari-jari ni dua soket. Boleh faham? Okey, kita pasang soket dua soket dengan keadaan satu MCB. Clear? Clear. Okey. Okey. Okey, dua soket, satu MCB 20M. Jadi, bila pergi pada kira-kira saya ni, okey, kira-kira dia kata tujuh soket jadi kalau tujuh soket Maka saya ada tiga MCB Termasuk satu lagi empat Sebab satu MCB dua soket Saya ada tujuh, tujuh soket Tujuh soket maka saya pakai empat MCB Saya pakai tiga biji saiz 20 ampere Sebiji saiz 16 Dapat ke yang ni? Dapat Okey, maksud total arus maksimal saya berapa? Berapa? 66 66 60 tambah 16 66 76 76 okey okey ah, ha. okey jadi arus maksimum saya ada 76 tengok eh kalau kita fikir logik dekat rumah kalau maksimum 76 76 rumah kita pun satu cut out saiz 60 ampere takkan rumah hanya pakai tujuh soket dah tak boleh pakai yang lain boleh faham maksud saya? Okey. Saya biasa tak amalkan faktor pelbagai yang ni. Saya tak amal kira-kira yang ni. Kejap lagi saya pergi. Kita pergi tengok yang ni dulu. Kalau ikut sini dia kata dalam uh, ni 76. Jadi kita punya anggaran dalam akta dalam jadual dia kata 100% daripada permintaan arus terbesar tambah 40% daripada tiap-tiap poin yang lain. Maksud tiap-tiap poin ni ada. Tiap-tiap poin ni ada 4 poin, 4 circuit. Boleh faham? 4 sekut maksudnya 100% peratus pertama terbesar ni ada 20 ampere, 20 ampere, 20 ampere Ada 3 biji MCB Yang tu faham? Boleh faham? Boleh cik Boleh, Boleh. Okey Jadi Dekat sini bila dia kata 100% peratus pertama terbesar Ambil lah MCB yang pertama 20 ampere Tambah 40% peratus baki 40% peratus baki maksudnya yang baki Sini ada 40. Sini ada 16. So jadilah 56. Dapat ni? 56. 2 darat Man. 20. Tambah 1 darat 16. So ni 56 ampere. Dapat? Ok. Cuba tekan kalkulator. 56 ampere darat 40%. Berapa? 30. 30. Maaf. Eh 30. 22.4 22. Ah 22. ni 22. nilai. 22.4. Okey 22.4. 22.4 ni adalah 40%. Kalau 100% tadi 20. Jadi jumlah arus anggaran 20 tambah 22.4 dapatlah 42.4. Boleh faham? Faham Okey. Tapi saya, ah ni cerita saya. Saya tak suka amalkan kira-kira yang macam ni. Sebab saya akan dapat nilai besar kat sini 76. Okay? Uh, saya buat kira-kira saya yang lain. Saya ada rujuk satu rujukan tu. Sebab saya ambil tadi nilai Saya terus masuk nilai power. Nilai power saya uh, 350 watt. Okay. Kita pergi pada whiteboard. Okay. okay. Kita pergi pada whiteboard saya. Saya anggapkan. Uh, tapi kena tulis. Kena tulis. Uh, anggap. Satu SSO 13 ampere sama dengan 350 W. Dekat mana nak tulis? Kan awak ada jadual. Ha, jadual ni, dalam jadual awak tulis ni dekat beban ni kena buat kurungan kat sini, anggapkan satu soket bersamaan dengan 350 W. Okey, buat anggapan. Okey. Boleh eh? Okey, saya punya kira-kira biasanya, biasanya saya buat macam ni. Kita ada beban, kita ada Anggaran eh, Sorry, kita ada maksima, kita ada anggaran Tiga kolom okay. Beban Katalah beban saya kat sini Ni uh, maksima Ni anggaran Okay. Masih soalan tadi, ada tujuh soket Saya ada tujuh Kali SSO 13 Ampere Saya masih amalkan yang sama Okey. Ni tulis ni kat sini eh? anggapan. Anggap Okey, anggaplah 350 Watt Okey. Dalam kira-kira faktor kebahagiaan saya. Okey, arus maksimal kita dah tahu. Saya akan ada tadi hilang. hilang kejap. Macam mana? Suara kej tadi hilang kejap. Ah, sekarang ada eh? Ah, uh, ada ada. Okey. Dalam saya punya kira-kira, saya biasa amalkan benda Cik, hilang balik cik Cik, jangan lasak sangat cik Tak ada, tak ada Halo, halo, halo. Ada. Dah ada? Ada, okay, ada, ada. ada. Okey, ada eh. Jangan bergerak je. Jangan bergerak. Nak tembak ke apa? Dia putus-putus eh. Ya. Sekarang ada. Okey. Okey. Ah, cubaan cubaan 1 2 3. Okey eh, boleh dapat eh? Okey. Boleh okay, dapat, Cik. Kalau dalam kira-kira saya ataupun saya tukar mic sekejap boleh? Boleh. Okey sekejap. sekejap. Sekejap eh saya tukar mic. Mic 5 keje. 比这厉害。Okay, Boleh dengar saya ke? Okey, ingat meh. Okey, sambung eh. Okey, baik. Sambung lagi. Okey, cuba-cuba. Okey, ada eh. Ada. Okey, ngam. Dugaan, dugaan. Okey. Uh, saya dah tukar mic. Kita tengok mic yang ni agak okey lah. Memberi kerjasama. Okey. Saya pula kalau buat faktor kepelbagaian, saya jarang menggunakan pakai formula yang tadi. Sebab apa formula tadi? Formula tadi dia bersesuaian untuk kita kira untuk main switchboard. Aa, bagi saya formula tu sesuai. Tapi bila saya kira untuk DB di rumah, aa, saya jarang guna formula tadi. Sebabnya dia akan dapat nilai yang besar. Okey, saya punya kira-kira masih lagi macam tadi. Ha, tujuh kali, kalau saya pakai tujuh soket. Okey, ni tak nampak ke? Okey, ni tujuh soket saya buat anggapan. Anggap satu soket bersamaan dengan 350 watt. Ini anggapan yang tadi ya. Eh? Okey. Okey. Jadi uh, untuk 350 watt ni anggapan sahaja. Uh, dia tak ada masalah sangat lah. Sebab dia anggapan je kan. Okey. Bila kita kira. eh okay, Bila kita kira. Saya dah, saya dah bagi tahu tadi kalau tujuh soket biasanya satu MCB kita pakai 20 ampere. 20 ampere maksudnya dekat sini saya akan pakai 4 MCB. Kita balik pada yang tadi. Kalau MCB saya yang pertama 20, 20, 20, yang keempat 16 amp. Ni dua soket. Ni dua soket. Ni dua soket. Yang ni satu soket. Okey, boleh dapat yang tu eh? Boleh dapat boleh dapat yang saya tunjuk ni. Dua soket, dua soket, dua soket, satu soket. Dapat ke? Faham ke? Okey, ini sebab tujuh soket. Jadi, kalau dekat sini, bila saya nak kira, uh, saya tak ambil. Okey, saya nak kira. Kan dia kata seratus peratus. Uh, maksudnya, saya kira total. Uh, saya ambil lah tujuh puluh enam tadi. Ataupun saya kira macam ni. Air uh, I saya bersamaan dengan I saya power. Sebab tujuh soket. Kali dengan 350 watt. Bahagi dengan 230. 7 soket kali 350 watt darab dengan, uh, bahagi dengan 230. Tolong kilatkan saya dapat over. berapa? Berapa? 9.8 macam mana dapat 9? 10 poin? 10.65. Okey, dapat. Aiman dapat 10.65. Najmi dapat. Betulkan balik. 7 kali 350 bagi 230 dapat 10. 10.65 ampere. Boleh Najmi? Okey, 10.65. Ini yang saya biasa buat sebab saya tak pakai formula tadi. Formula tadi kalau kita dapat tadi sini sebenarnya 76 ampere betul? Macam terlalu besar. Okay, terlalu besar untuk kita kira di rumah. Ah, uh, tapi kalau untuk kira switchboard, memang dia agak bersesuaian. Okay? So, saya amalkan pakai formula ni. Ada orang tak bersetuju dengan saya? Tak apa. Uh, yang tak bersetuju, uh, berlapang dada, terimalah benda ni supaya dia bersesuaian dengan kira-kira kita. Sebab kalau kita kira kat rumah, memang tak dapat jawapan yang tadi. Okay. Jadi sekarang ni saya punya soket ada tujuh. 350 bagi 230 dapat Ampere saya 10.65. Pergi kepada anggaran. Macam mana nak kira anggaran? Anggaran balik pada tadi. Ini saya. Dia kira 100% pertama. Dalam tu dia tuliskan 100% tambah. Tambah apa? Tolong, tolong. Dalam jadual 100% pertama terbesar tambah. 4. 40%. Okay, tambah 40%. Okey, tambah 40% daripada yang selebihnya. Okey, clear. Okey. Jadi kalau 100%, 100% maksudnya satu MCB saya tadi dua soket kan? Okey. Jadi 2 kali 350 bahagi 230. 100%. Tambah saya ada baki lagi berapa? Okey, lagi lima soket. Lima kali tiga lima kosong bahagi dua tiga kosong. Yang ini dia nak empat puluh persen. Boleh? Boleh faham? Jadi darab empat puluh persen. Boleh dapat tak? Boleh faham? Okey. Jadi Okey, jadi kat sini kalau ni 2 x 350 bahagi 230 berapa nilai dia? Berapa? 3.04 eh. 3.04 tambah 40% daripada tu. Apa? Dapat? Apa? Sama kan? 3.04 kan? Okay. Ha. Dia, ni kebetulan dia. Bukan mesti sama. Kebetulan. Okay. 5 x 3.50 bahagi 2.30 dia. Ni awak kira ni dulu. Baru darabkan 40%. Okay, awak akan dapat 3.04 juga kan. So total dia dekat sini dia akan jadi arus anggaran dia akan jadi 6.08 ampere. Boleh? Boleh. Ah. Ha, yang ni yang ini yang saya biasa amalkan untuk kira-kira untuk di rumah. Tapi kalau awak kira untuk bangunan main switchboard main dengan uh, papan suis utama so kita pakai formula yang tadi untuk three phase dia bersesuaian untuk single phase saya rasa saya selalu pakai yang ni memang agak gila gila sebab dia nak da dapat selalu rendah sedangkan kita pakai uh, 20 amp ada tiga satu biji 16 amp memang 76m kalau rasa tak nak oh cik nampak macam jauh sangat tukar ni anggapan saya mungkin awak anggap 1 point soket 1000 watt tukar jadi 1000 tak ada masalah boleh faham kalau 1,000. Okey, kalau 1,000 maksudnya kat sini berapa? Ini berapa? 30.43. Ha, dia tak ada lah kan, ni. So, nampak awak oh, besar. 30 ampere. Okey lah, 30 ampere. Kan? Right. So, kat sana, sini akan jadi 2 darab 2 darab 1000. Sini pula 5 darab 1000. Okey. Setel. Boleh? Okey. Yang itu faktor kepelbagaian. Okey. Faktor kepelbagaian. Macam mana? Oh ni. Seandainya saya. Kalau tadi kita darab. Uh, kita anggap. Kita anggap. Ini saya jawab apa? 3. Ini berapa tadi? 10 poin. Enam. Empat kan tadi kan? Okay. Kalau kita rasa macam kecil sangat. Tadi saya pakai 350 watt. Saya anggap satu soket 350 watt. Tapi kalau macam orang tengok. Ada orang dia tak setuju. Dia kata eh tak, tak logik lah tujuh soket baru 10 ampere. Kita anggap soket kita 1000 watt. Kita boleh anggap soket kita 1500 watt. Kita boleh anggap 2000 watt. Sebab ni anggapan saja. Sebab kita tak tahu apa barang yang nak masuk dekat soket tu. Okay. Jadi kalau soket kita anggap je barang yang nak masuk. Kalau kita ubah jadi seribu. Maka kita ubahlah sini seribu. Dalam kira-kira kita. Kita jadikan dia seribu. Ha, ni anggapan sahaja. Okay. So kat sini jadi seribu. Kita anggap. Bila sini seribu maka dekat sini. Sama lah kena follow lah. Ni jadi seribu lah. Ini pun seribu lah. Boleh? Boleh Encik Ghaffar? Okey, sebab itu anggapan sahaja, anggapan ni kita boleh letak berapa nilai yang kita nak, kalau yang ikut nota tadi, nota yang saya rujuk, ha, ni nota yang saya rujuk lah kalau nota yang saya rujuk ha, biasanya ha, dia dibaca dengan nilai Eh, ya, tadi, ok kat sini ok, nilaian yang dia bagi, nota ni rujukan saya dia kata boleh pakai 350 atau 500 watt, tapi bila kita dah faham apa maksud faham ni tadi? Yang saya kata bila kita dah tahu apa load yang kita nak pakai dia boleh jadi seribu, boleh jadi dua ribu bergantung kepada barang yang kita nak masukkan. Ok. Uh, habis dekat situ ada soalan tak? Kita dah habis dah semua. Soket dah sudah, lampu dah sudah, kipas dah sudah, aircon dah sudah, water heater dah sudah, kuka dah sudah. Ada enam perkara. Okey, Ada soalan apa pun nak tanya? Tak ada soalan eh? Okey. Berdasarkan daripada faktor keperbagaian yang kita kira, kita nak menentukan saiz MCB dan juga kita nak menentukan saiz kabel. Okey. Kabel ni bila kita tengok contoh tadi, 10 unit lampu contoh saja. 10 unit lampu katalah uh, dalam kita yang mula-mula tadi, kita berapa biji lampu eh? Okey kat sini. Uh, 1.1 1.15 ampere. Okey. 1.15 ampere. Okay. Kita akan refer kepada jadual. Kita nak menentukan saiz kabel, kita tengok pada jadual. Jadual yang kita rujuk adalah jadual 4D1A. Mana nak tengok jadual ni? Dalam awak punya buku garis panduan, dekat belakang, okay, buku garis panduan, Aa, dekat belakang dia ada jadual 4D1A. Jadual 4D1A ni adalah current carrying capacity. Kadar kemampuan membawa arus bagi kabel. Kadar kemampuan membawa arus bagi kabel yang mana setiap kabel tu dia ada kemampuan dia bawa arus. Yang kita dah kira-kira-kira tadi, katalah tadi uh, saya nak bawa 1.15 eh untuk lampu tadi, 1.15 ampere. Maka kita baca dekat sini. Uh, mana 1.15 yang bersesuaian? Okey. Daripada jadual ni, kita kena tahu cara baca. Apa yang kita nak kena tahu? Yang sini, kolom yang paling tepi adalah conductor cross-sectional area. Uh, saiz luas kerata rentas bagi kabel. Kabel kita ada saiz 1.5, 2.5, 4.0. Ha, ni eh, jadual ni. Eh. Ada saiz 6, ada saiz 10mm, 16, 25, 35, 50, 70, 95mm. Okay, ini antara saiz kabel yang biasa kita ada lah. Okay. Jadi kita nak tahu, uh, arus yang kita kira tadi, berapa saiz kabel? Saiz kabel yang kita nak pakai, uh, kita kena tengok berapa arus yang kita kira tadi. Okay, arus tu pula kita kena rujuk apa kaedah pendawaian kita. Kalau kaedah penawaian, biasanya kita pakai baca yang mana? Refer method 4, kaedah rujukan 4. Enclosed in conduit, internally insulating wall. Ini dia sekiranya dinding rumah kita adalah dinding terma. Dinding terma ni dekat mana? Biasanya tempat yang kawasan sejuk, biasa luar negara lah, dia ada dinding terma. Dinding tu dia jadi pemanas. Okay, rumah tu kalau musim sejuk, dia boleh jadi pemanas. Okay, tapi kita tak pakai. So, kita tak payah baca yang tu. Method 4 tak payah. Method 3 kita baca method 3 dia kata refer method 3 kaedah rujukan 3 enclose in conduit or on a wall uh, dia kata uh, kabel kita tu dia kita pakai uh, conduit sama ada di dinding ataupun dalam terangking dalam saluran maksudnya kita tanam kita pakai conduit ataupun kita pakai terangking ha yang ni kita beli rujuk okey rujuk kita uh, conduit uh, kabel kita kita pakai single phase ataupun three phase okay? kat sini ya eh? Okay. Kalau method one, clip direct. Ini untuk pendawaian uh, yang kita terus pasang ke dinding. Biasanya ini adalah pendawaian permukaan. Okay. So, kita pakai conduit trunking, kita baca method uh, 3. Method 11 tu apa? Method 11 dia kata uh, cable tray. Tu pun kita tak pakai, so kita tak payah rujuk. Method 12, kaedah rujukan 12, kaedah rujukan 12 dia kata free air. Cable ni cable overhead, uh, kabel cable bebas di udara, free air. So, kita baca kepada method 3. Okay. Dalam metod tiga, kalau tadi kita punya ampere, setakat satu ampere. Satu ampere mana nak baca ni? Ada? Satu ampere. Kita nak baca. Sebab satu ampere tu maksudnya paling tinggi kat sini 13 ampere kan? Untuk saiz 1 mm, dia boleh bawa sehingga 13.5 ampere. So, kita tadi baru 1 ampere. 1 ampere maksudnya kita boleh pakai kabel 1.0. 1.0. Boleh faham ke? Ini dah habis faktor kebagayaan tadi. Faktor kebagayaan ni kita dah habis. Kita nak tahu daripada faktor kebagayaan tadi, kita nak menentukan saiz kabel. Harus kita tu, kalau kita baca, contoh tadi kita kira soket. Soket kita kira, katalah 76 ampere. Kan tadi? Uh, ataupun kita ambil MCB kita saiz 20 ampere. Kalau 20 ampere maksudnya 20 ampere kita kena baca dekat 24 ni. Maka sebab tu kita pakai soket kita kabel saiz 2.5. Boleh faham ke? Okey, kalau kita a uh, cik, sini 24, kita kira tadi MCB kita saiz 20. Okey. Macam mana kita nak kira? Di antara 17 dengan 17.5 ke 24, dia ambil nilai tengah-tengah. Ok, 17 ke 24 ni berapa beza dia? Berapa beza dia? Lebih kurang 6.5. Ok, 17 ke 24 tu, 17.5 ke 24. Jadi, kalau kita bahagi 2 pula, 7 ataupun 6.5 tu, 7 tu kita bahagi 2, maksudnya 3.5. Kalau dia ni lebih 3.5, dah masuk ke 24. Kalau dia sebelum 3.5, dia baca pada 17.5. Siapa okay, maksud saya? Maksudnya, kalau 17.5 ke 24, beza dia katalah 7 eh. Contoh 7. So, nilai tengah-tengah dia separuh. 3.5, 3.5. Jadi, kalau 17.5 tambah 3.5. Kita akan dapat nilai dia 21. Jadi, di antara 17 ke 21, kita akan baca size cable kalau 18, ah sorry, 22, 22 ke 24 kita dah baca kabel saiz 2.5. Boleh faham? Boleh faham? Okey. Kalau kat sini saiz a uh, kabel, katalah saiz kabel 1.5, dia boleh bawa sehingga 17.5 ampere. Katalah saya kira sekarang, arus saya adalah 20. 20 tak ada tulis cik. Dia ada 17 dengan 24. Betul? Tak ada nilai 20. Betul kan? So nilai 20 kita nak pakai kabel 1.5 atau 2.5. Ok. Kaedah dia adalah kita kira berapa beza di antara 17.5 ke 24 ni. Ok. Beza dia lebih kurang. Haa. Uh. Beza dia adalah 6.5 yang tu faham. Boleh faham? 6.5. Okey. Okey, 6.5 adalah beza di antara 17 ke 24 ni. Kalau kita punya tadi nilai saya 20 cik. Dekat mana nak baca? Okey, 6.5 tadi bahagi 2 pula. Maksud dia, kalau bahagi 2, uh, separuh pertama dia duduk pada kabel 1.5, separuh kedua duduk pada uh, 2.5. Maksudnya 6.5 saya bahagi 2 dia dapat lebih kurang 3.25. Jadi 3.25 tambah dengan 17.5 ia adalah 20.75. Jadi daripada nilai 17 sehingga 20.75 kita anggap dia adalah 1.5. Yang selepas 20.75 ke 24 dia adalah 2.5. Yang tu faham? Boleh? Faham tak? Ha. Ok. Ke perlu saya tulis dekat whiteboard? Ok. Saya tulis dekat whiteboard. Ok. Contoh. Contoh. Kabel 1.5 mm. Dia boleh bawa 17 ampere. Kabel 2.5 mm dia boleh bawa 24 ampere. Sekarang bila saya kira, arus saya adalah 20 ampere. so, saya nak pakai 1.5 ke 2.5 sebab tak dinyatakan. Okey, 20 ampere, kita kira nilai ni. Beza dia berapa? 7, betul? Okey, jadi kalau 7, kita bahagi 2, sini 3.5, sini 3.5, betul? Okey. 17 tambah 3.5 Okey jadi sini 20.5 Jadi 20.6 selepas dia lah kan 20.6 sehingga 24 ha ni 20.6 eh okay, 20.6 sehingga 24 kalau kita kira ini adalah kabel 2.5 Kalau yang sini Table 1.5. Boleh? Oh, okay. ha. Apa tapi tu? Yelah. 17 tambah 3.5, 20.5 kan? So, lepas 20.5 mesti dah 20.6. Ah ha, 20.6 ke bawah ke 24 tak? Okay, kalau 24 tolak 3.5 20. Point. 20. Point. ha 20.5 cantik sebab 20.5 dah pakai kat atas dia jadi 20.6 ah Boleh bang Roman Okey lain ada soalan Okey, jadi kita baca. Okey, jadi kita baca dekat kita punya jadual ni, uh, Size saiz kabel yang kita nak pakailah. Okey. Daripada total awak punya kira-kira, jumlah semua awak arus maksimal arus anggaran, awak akan tentukan saiz main switch. Bila tentukan saiz main switch, jumlah arus tu adalah penentuan arus, uh, jumlah arus adalah penentuan kepada main switch dan juga Size saiz kabel awak. Saiz kabel incoming ataupun saiz kabel Dekat cut out nak ke meter tu Haa kabel yang masuk kepada kita punya Haa uh, rumah kita Ok So kalau katalah rumah kita 60 ampere 60 ampere Maka kabel kita Haa kalau kita refer kat sini 60 ampere ni lah ya, Kabel kita mesti saiz 10 Boleh nampak tak? Kalau kabel Kalau rumah kita jumlah arus 57 kat sini kan Katakan rumah kita 60 kan Jadi 60 Saiz kabel rumah kita mesti 10 So, awak boleh check dekat rumah awak saiz kabel saya berapa. Kalau bukan saiz 10, aa, awak kena lah cari orang yang kontraktor. Kena cari kontraktor untuk minta dia tukar. Aa, sebab dia cerita pasal safety lah. Ya. Okay. Okay. Itu jadual. Okay. Ini tambahan info. Tambahan info ni dia ada rujukan dalam kita punya buku garis panduan. Dalam garis panduan dia ada aa, rujukan siap-siap dah. Dia bagi untuk litar lampu, mesti pakai kabel 1.5. Untuk soket, mesti pakai 2.5. Untuk pemasak, mesti pakai kabel 4.0. Uh, untuk bekalan rumah, kita pakai 6 ataupun 10. Okay. Kalau lebih besar daripada tu, uh, ni. Bekalan utama bagi jumlah permintaan arus tidak lebih 63, maka kena pakai 16mm. Ni yang kata tadi. Okay. Itu kita punya uh, rujukan kita. Rujuk daripada mana? Rujuk dekat buku garis panduan. Garis panduan dia ada tulis dah tu. Okay. Seterusnya ni jadual 4 B. Jadual 4 B ni kita dah refer tadi. Kita ada dalam buku akta kita. Saya tak pakai yang ni. Tanya ni dia ada. Kenapa dia banyak eh cik? Sebab dia ada dekat ni bangunan rumah individu. Sini kalau kedai. Sini hotel. Dia ada rujukan-rujukan dia. Ikut kesesuaian. Tapi tak apa. Yang tu kita tak pakai. So saya rasa slide saya habis setakat itu. Okay. Uh, ada sebarang pertanyaan. Ya yes, saya. balik kolej ke tak eh? Okay. balik kolej tu uh, yang tu saya tak boleh nak jawab lagi eh. Tu kena tunggu pihak pengurusan yang bagi jawapan. Saya, eh, saya rasa tak balik lah tu. Okay. untuk faktor kebagaian ni saya ada nak tambah sikit je. Sikit eh. Uh, bila kita kira benda three phase. Okay. kita nak kira yang three phase. Okay. Okey, kalau kita kira three phase, uh, three phase, katalah saya kira formula masih sama. Uh, katalah saya kira motor lah, motor. Hari tu rumah contoh kita ada buat aircon, aircon three phase. Aircon saya ambil lah kalau, kalau ambil lah empat 4 horsepower. Empat 4 horsepower. Maka aircon saya, I sama dengan P per V. Power saya berapa? Empat kali 746 746 bahagi dengan Ah uh, ni three phase. Three phase. Okey 400. Kita kena darab 0.85. 400 darab 0.85. So total dia berapa? Salah. Salah tekan kalkulator tu. Cuba kira betul-betul. Berapa? 3056 tu apa? 746 darab 4 bukan 2984. Mana ada point? 2984 bahagi dengan Apa? kosong. Okey. Okey, berapa dapat? Apa? Apa syauki? Okey, 8.77 eh. Okey. 8.77 ni, kalau kita tengok, dia menggunakan a uh, voltan tiga fasa. Maksud dia, dia duduk arus ni duduk pada ketiga-tiga face. Dekat red, dekat yellow, dekat blue. Bila kita kira arus anggaran, kita kena last kali bahagi tiga. Sebab kita mengira mengikut uh, satu face. Kita kira arus anggaran, uh, arus ni kita nak kira mengikut face. Jadi macam mana kita nak buat supaya kita terus bahagi mengikut face. Kita tambah dekat sini. Okay. Okay, kalau ikutkan, nanti kat sini kita kena buat lah. 8.77 bahagi 3. Sebab kita nak dapat setiap face. Berapa setiap face? 8.77 bahagi 3. 8.77 bahagi 3. Betul lah. 2.92 ataupun 2.93 lah. Okay. Okay. Macam mana nak terus kira kat sini? Kita buat macam ni. Punca kuasa 2 bagi 3 darab 400. Cuba buat, dapat tak? Ya, ya, Saya pun silap tekan je. Ya. Kunci awak dekat kalkulator ke awak ah. Ha? <laughs> 5 ni kan? 507 saya dapat 5.07 588 Ni betul tak tekan kelihatan ni buat kurungan dulu Ok, ha, kalau kita kira untuk three phase kita kena tambah ni. Uh, 5 poin apa tu? Kita kena tambah ni eh. Uh, 5 poin eh sorry apa? Set 3. Punca kuasa 2 bagi 3 darab 400 darab kuasa 0.85. Okay. Dia, okay. uh, dia kalau kita kira untuk faktor kepelbagaian, kita kira dia tu adalah uh, ke atas satu uh, kita kira faktor kebahagiaan tu dia kira atas satu phase atas satu fasa okey atas satu fasa jadi kalau barang kita adalah barang three phase kita kena kira yang tadi tu kalau barang kita three phase maka kita tambah benda ni uh, bagi dengan punca kuasa 2 bagi 3 darab 400 darab 0.85 boleh. Dia ada tambah tu je. Tambah. Tambah benda ni. Okay. Tak apa. Nanti bila dalam awak punya soalan latihan, awak akan jumpa balik semula. Okay. Boleh? Ada nak tanya saya apa-apa? Okay. Uh, saya rasa setakat tu dulu. Kita rest sekejap. Lebih kurang pukul 12 saya akan masuk. Kita masuk semula. Kita jumpa semula pukul 12. Sekarang ni kita rest dulu. Aa, kita tamatkan dulu kelas ni. Saya akan masuk untuk sesi yang kedua sekejap je. Tengah hari sekejap je. Saya nak bagi awak tugasan. Aa, kita akan tengok balik semula. Bagi saya masa sekejap. Kita rest sekejap. Minum-minum air. Awak pun nak take. Tak payah take five, Take 20 minit. Nah, sekarang ni 11.40. Pukul 12 kita akan jumpa balik. Saya akan masuk dekat link yang sama kan. Okey? Boleh? Terima kasih atas kerjasama awak. terima kasih atas konsentrasi awak. Ah sekejap lagi kita masuk dalam sesi yang kedua. Sekejap je. itu sahaja untuk apa? sesi kali ni. terima kasih. Kita rehat dulu. Assalamualaikum.